Yang saya kasihi Raisul Majlis Al-Muhtaram, pengacara majlis yang berusaha Tuan Imam, ahli jawatan kuasa Masjid Ibn Khaldun, tuan-tuan sila hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah. Alhamdulillah saya dapat bersama dengan tuan-tuan pada malam ini, dan insyaAllah lepas ni saya esok mesti ada di Melaka 2 hari, tuan-tuan, kemudian terus balik ke Penang. Alhamdulillah Negeri Sembilan ni harap-harap boleh masuk lah. Dulu tak boleh masuk tuan-tuan, tapi dah boleh masuk tu, okay lah. Tuan-tuan, sebenarnya dalam hidup kita ini, kalau tuan-tuan cari duit yang banyak, duit yang banyak itu sampai bila pun tak cukup. Kalau tuan-tuan cari rumah yang besar, rumah yang besar tuan-tuan kadang-kadang orang tidak memberikan ketenangan. Kalau kita cari isteri yang cantik, ada orang tak bahagia. Kalau cari anak yang banyak, anak yang ramai, kadang-kadang tension dengan anak kita. Kita cari harta tuan-tuan sehingga penghujung hayat kita, akhirnya anak kita faraid saja. Saya pernah cerita dalam YouTube, saya pernah pergi rumah seorang Tan Sri, dulu Datuk Sri. Bila sampai di rumah dia, dia jemput saya untuk buat bacaan Yasin, doa selamat. Saya ingat nak masuk rumah baru, rupanya bukan rumah baru, rumah yang dah lama. Bila sampai, dia orang letak tikar sejadah dekat ruang tamu untuk saya jadi imam. Saya sampai-sampai masuk waktu maghrib. Jadi saya pun naik jadi imam. Allahu akbar, Allahu akbar, syahadu alla ilaha illallah. Saya pun naik jadi imam. Allahu akbar. Hebatnya rumah ni tuan-tuan, ruang tamu dia seluas masjid ini. Hebat tak hebat? Di bawah ruang tamu itu ada kolam renang. Kolam ikan. Bukan kolam renang, kolam ikan. Saya pun Allahu akbar. Alhamdulillah rabbil alamin, Ar-Rahmanur Rahim. Biasalah kan, kita nak baca Quran ni kita pejam mata sikit sebab nak bagi ingat, nak khusyuk. Buka-buka mata, ikan arupaima. Zup mata. Saya pun Ar-Rahmanur Rahim. Tak pernah tengok tuan-tuan. Menunjukkan kaya sungguh Tan Sri ni. Dulu Datuk Sri. Rumah ada kolam ikan. Tuan-tuan, kita kolam ikan kecil aja dekat rumah. Ni bawah ni, kolam ikan. Saya duduk tunggu kan. Iyyaka na'budu, duduk tunggu. Arupaima ni bila nak patah balik ni. Kira memang hebat lah. Habis semayang memang tak khusyuk semayang saya. Duduk tunggu macam-macam ikan ni. Kan? Baca apa slow ya. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Memang tak khusyuk. Habis semayang bagi salam, baca doa. Saya tanya Datuk. Apa tu Datuk? Datuk, rumah Datuk ada kolam ikan. Besarnya rumah Datuk. Minta maaf lah Datuk, bukan saya nak tanya berapa harga. Tandas kat mana? Saya nak terberak saya beritahu. Tak apa, tak apa, jalan terus. Ujung sekali tandas. Nak sampai tandas tu kena lalu 10 bilik. Sampai bilik ni bukan dia. Sampai ni bukan. Sampai ujung tak ada tandas. Dalam hati saya, Datuk Seri ni penipu ni. Ish, betul kan ni? Tengok-tengok sebelah ada bilik bibi. Bibi, ya Pak Ustaz, mana tandas? Tandas ya, depan Pak Ustaz. Pak Ustaz berdiri aja, nanti pintunya dibuka. Oh, pakai sensor. Dia pakai sensor, dia kata, oh hebat, saya pun berdiri. Rup, dia buka. Tak pernah jumpa tandas macam tu. Saya patah balik, dia tutup balik. Saya berdiri pula, dia buka. Kemudian saya masuk. Masuk-masuk cermin. Bila cermin, apa yang kita buat? Biasalah. Habis-habis semua, jangan tanyalah. Saya pun buka apa semua, duduk. Duduk-duduk tengok cermin. Tengok-tengok cermin sebelah kanan, nampak bibi. Saya kata, Allahu Akbar, bibi duduk tengok saya apa? Saya pun tarik balik pakai, buka pintu. Bibi, bibi nampak Pak Ustaz ni? Enggak nampak, dia kata. Dalam itu, Pak Ustaz nampak saya. Saya enggak nampak Pak Ustaz. Saya kata, Alhamdulillah, tak nampak. Saya pun tutup balik. Tutup, duduk balik. Konsentrate lah, penantian penuh penyiksaan. Tapi tandas tu tak bagus. Bagusnya tandas di Melaka. Di Melaka bagus. Orang 9 dekat Melaka, pergi Melaka. Tandas di Melaka penuh, saya masuk satu masjid. Tandas tu bila saya duduk, ada pantun. Burung merak, ikan lampam, lepas berak, sila pam. Orang Melaka, orang Melaka. Saya ubah pantun tu dekat
Sekolah saya, burung merak, ikan lampam. Ikan lampam Kuala Kedah. Lepas berak sila pam. Siapa tak pam haram jadah. Tuan-tuan bubuh kat masjid tuan-tuan insyaAllah. Banyak yang berak tak pam pun dah. Geram tuan-tuan. Jadi saya duduk tu konsentrate, dah habis konsentrate. Kita pun nak basuh lah. Flash-flash. Cari tuan-tuan air nak basuh tak ada. Ya Allah, tandas punya hebat ni, pakai cermin semua ni, pakai sensor. Tak ada tempat nak basuh. Baik tu. Mana ni ya Allah, macam takkan nak pakai calit kan? Ish, macam mana ni? Rupanya pakai sensor juga. Buat macam mana? Kita buat macam ni lah. Di tepi tu ada lampu merah. Cuk! Buat macam tu. Dia akan tembak daripada bawah. Cuk! Jadi kita tak payah gosot, kita goyang lah cik. Tu nak kata hebatnya tandas tu. Kalau buat dua kali, dia dua cabang. Kalau tiga kali, tembus punggung aku tuan-tuan. Laju sangat. Jadi buat yang keempat, dia slow. Saya kata hebat. Habis-habis saya pun dah pakai, keluar. Pergi jumpa Datuk Seri ni. Datuk, hebatnya rumah Datuk. Bawah ruang tamu ni ada kolam ikan. Saya nak pergi tandas 10 bilik lalu. Berapa bilik ada? 50 bilik. Tandas Datuk, pakai sensor. Datuk, tandas saja berapa ribu? Dia kata tak mahal ustaz. Dalam 250,000. Tandas 250,000. Allahu Akbar. Rumah Datuk 20 juta. Bukan 26 bilion, 20 juta. 20. Itu besar sangat tuan-tuan rumah tu. Ni 20 juta. Masya-Allah. Datuk, dia kata apa? Ustaz tahu tak saya panggil ustaz kenapa? Tak tahu. Kami ni tak boleh tidur dalam rumah ni 2 minggu dah. Kami panggil ustaz buat solat hajat, doa selamat supaya kami boleh tidur dalam rumah ni. Rupanya rumah hebat, dia tak boleh tidur. 20 juta tak boleh tidur. Tu Datuk tidur mana? Kami 2 minggu dah tidur dalam belpaya. Rupanya rumah itu bukan ada keberkatan. Sebab tu jangan cari rumah yang besar. Jangan cari kereta yang hebat. Jangan cari gaji yang tinggi. Jangan cari jawatan yang besar. Yang kita nak cari apa? Yang kita cari ialah keberkatan. Gaji 1,200 cukup. Kan? Gaji 4,000. Ada orang tak cukup. Ada orang 1,000 cukup. Ada orang tuan-tuan nak cari anak. Ya Allah, tak ada anak. Ada orang jumpa saya, ustaz, saya tak ada anak ustaz. Saya kata, abang selesa tak? Tak ada anak. Dia kata, selesa. Tu berkat. Ada orang ada anak, tension. Ada orang pernah pergi dengan saya umrah, kan? Doa depan Kaabah. Ya Allah, bagi aku anak. Tuan-tuan tahu apa saya doa? Saya bukan doa bagi dia anak. Sebab anak ni milik Allah. Saya doa duduk di antara suami isteri. Saya duduk di tengah. Ya Allah, ikut saya kata. Ampunlah dosa kami, ya Allah. Minta ampun dosa dulu. Lepas minta ampun dosa, ya beku. Saya kata menangislah. Fa'in lam tabku fataba aku. Tak boleh paksa, saya kata. Air mata yang mengalir secara paksa, Allah padam api neraka kita dan Allah berikan apa yang kita minta. Akhirnya dia orang menangis, oh minta. Balik tuan-tuan, pergi umrah tahun lepas, bulan 3. Bulan 3 baru ni, saya duduk di Mekah, dia orang telefon. Suami dia. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz kenal saya tak? Tak kenal. Saya ni ahli umrah ustaz. Tahun lepas bulan 3. Ha, tu maksud tak kenal lah tu. Bukan maksud dia kenal. Tak kenal tu. Kalau tak kenal dia orang marah kan. Ustaz ingat tak yang ustaz doa untuk kami dapat anak? Alhamdulillah ustaz. Isteri saya sekarang berada dalam labor room. Nak bersalin dah. Rupanya nak salin bagi tahu masa tak mengandung tak bagi tahu. Oh teruk betul tuan-tuan. Kan? Saya kata alhamdulillah. Rupanya tuan-tuan bila dapat anak, Allah bagi ketenangan. Anak seorang tapi berkat. Ada orang anak ramai tension. Sebab tu saya nak bagi tahu, cari keberkatan dalam hidup. Kan? Cari berkat dalam hidup. Berkat tu maksud apa? Berkat maksud dia sedikit tapi rasa banyak. Benda tu masa tak cukup tapi Allah cukupkan. Nah itu berkat. Sebab tu wahai tuan-tuan yang berada di Taman Lavender ni, kalau boleh cari keberkatan dalam hidup. Berkat macam mana? Saya nak bagi tahu tuan-tuan. Berkat ni nak dapat, di antaranya datang rumah Allah, majlis ilmu. Ni tuan-tuan datang ni, saya nak tanya, betul-betul lah siapa yang memang duduk di Taman Lavender ni? Cuba angkat tangan. Orang tempatan betul. Oh, alhamdulillah. Siapa orang luar? Orang luar ramai lagi tuan-tuan. Orang Taman Lavender tak datang. Oh, dia orang banyak ilmu dah tuan-tuan. Tu pun datang kerana apa? Khutbah tadi. Oh, dia orang kena hentam tu datang juga tu.
Tadi saya baca khutbah kan, saya duduk di atas tu. Ustaz bagi tag kat saya. Saya tag tu kalau tajuk okey tak apa juga. Islam negama agama rasmi. Tajuk Allah Islam agama rasmi. Nak baca apa ni? Dalam hati saya. Kalau tajuk khiamat ataupun alam barzah, kita boleh hurai lah. Islam agama rasmi nak buat macam mana? Dalam hati saya nak bagi orang menangis. Kalau lah tuan-tuan saya datang jauh kan, tuan-tuan bagi tag, biar tuan-tuan baca tag. Saya pernah pergi Johor tuan-tuan, pergi nak baca khutbah, sampai-sampai tak boleh baca. Tapi Negeri Sembilan kan okey lah, bagi boleh baca, tapi kena baca tag. Saya sampai-sampai tak boleh baca. Saya kata, Ustaz, kami tak dapat kebenaran. Saya kata, kenapa? Saya tak ada politik, tak ada. Saya nak bagi orang menangis. Tak apalah Ustaz. Ustaz bagi tazkirah sudah. Jadi tazkirah lah, 15 minit. Bila 15 minit, saya bagi menangis. Menangis tuan-tuan tazkirah tu. Saya tanya, pengerusi, boleh tak? Khutbah. Tak boleh, tak. Tak boleh juga tuan-tuan. Kita pun ada 2-3 minit lagi. Bagi menangis lagi. Menangis pengerusi dengan timbalan pengerusi. Saya kata, pengerusi, boleh? Boleh. Tak boleh Ustaz. Tak boleh juga. Tapi timbalan pengerusi, boleh, dia kata. Boleh ke timbalan? Boleh. Macam mana? Ustaz naik, apa saya tangguh? Pengerusi telah dirampas kuasa oleh timbalan pengerusi. Saya pun dalam mati, tapi Ustaz nak naik, Ustaz kena baca tag. Saya tak baca tag, saya tak mau. Tak boleh Ustaz, tak boleh. Kalau tak boleh pun, Ustaz kena tengok tag. Saya kata tengok tag pun tak mau. Kalau tak tengok tak apalah, Ustaz pegang sudah pegang tag. Saya kata pegang tag haram. Ustaz faham tak? Tak faham, lambat je lah tuan-tuan ni. Baca khutbah pegang tek tak haram. Dia kata pening ustaz ni. Ikut suka ustaz lah. Saya pun nak bagi-bagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timbalan pengerusi. Mati aku dah kata. Saya khutbah 20 minit. Menangis tuan-tuan semua. Habis menangis tuan-tuan. Lepas sembahyang saya turun. Ustaz, inilah pertama kali saya dengar khutbah di Johor. Menangis kami. Habis-habis tuan-tuan, ada seorang jawatan kuasa masjid datang. Ustaz, isteri saya suruh ustaz tunggu. Dalam hati saya, apa bala nak datang ni? Tiba-tiba isteri datang dekat pintu masjid. Isteri dia keluarkan rantai ni, gelang emas sebesar ini. Bagi kau ustaz, bagi kau ustaz. Saya pun, dia bagi, nah ustaz, isteri saya bagi. Dia wakafkan rantai emas itu seberat hampir dekat-dekat 36 gram. Allahu Akbar. Saya kata, ya Allah. Isteri dia kata, ustaz, walaupun saya dengar khutbah ustaz di rumah, tapi saya menangis di rumah. Allah. Sebab tu tuan-tuan, kita ni tuan-tuan, nak dapat keberkatan majlis ilmu. Sebab tu bila datang majlis ilmu, tuan-tuan duduk, disebut dalam surah Al-Mujadalah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu ilma darajat. Allah mengangkat orang yang beriman di kalangan kamu, iaitu orang yang berilmu berapa darjat. Maksudnya kita nak tuan-tuan dalam hidup kita berkat, datang majlis ilmu berkat. Sebab kalau tuan-tuan tengok dalam Riyadhus Salihin, Allah menghantar dua orang malaikat duduk di antara kita berkatnya, dan malaikat itu berdoa untuk kita. Apa doa dia? Allahumma ghfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampun dosa dia, rahmati dia. Tu, ni kita tuan-tuan duduk ni. Malaikat berdoa walaupun tuan-tuan tidur. Bangunkah tuan-tuan. Dapat doa tuan-tuan. Allahumma ghfir laha kalau perempuan. Kalau lelaki, Allahumma ghfir lahu warhamhu. Kemudian disebut dalam Ibnu Mas'ud dalam hadis Tirmizi, dia kata apa? Wa innal ilma, adapun orang yang berilmu ni, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh. Diminta ampun orang yang duduk dalam majlis ilmu, apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Allah minta ampun dekat tuan-tuan ni. Ya Allah, ampun dosa dia. Tuan-tuan, tu nama berkat. Tapi ada orang tak nak belajar ilmu. Sebab tu kalau bolehlah dalam hidup kita ni, saya nak bagi tahu apa ilmu yang kita nak belajar. Ilmu yang tuan-tuan kena tuntut tiga. Pertama, ilmu awaluddin ma'rifatullah. Ilmu awal-awal agama kenal Allah. Apa maksud dia? Ilmu tauhid kena belajar. Bagi kita orang umum awam macam kita ni, kitab Aqidatul Najin tu kira okey lah. Itu simple bagi kita. Bagi Aqidatul, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belajar ilmu tauhid. Allah tu macam mana? Wujud Allah tu macam mana? Iaitu dengan melihat apa yang ada di alam ini. Itu kita. Wujud qidam, sedia Allah macam mana?
Allah tu laisa kamitslihi syai'un, tidak bersama dengan sesuatu. Tu kena mengaji ilmu tauhid. Kena belajar tuan-tuan kalau nak ulas panjang. Sebab tu kena mengaji. Kitab yang paling simple Aqidatul Najin. Paling simple lah. Ilmu yang kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua apa? Ilmu fiqh. Kena mengaji. Pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fiqh. Ilmu untuk buat ibadat. Kena berguru. Wa innamal ilmu bita'allum. Ilmu ni kena berguru. Sebab tu kalau tuan-tuan mengaji tauhid saja, tak mengaji fiqh, kata ulama zindik. Zindik ni jadi sesat. Ada orang tuan-tuan dia mengaji tauhid sifat 20. Ada kitab sifat 20. Tok guru tu Arab pun tak tahu. Mengaji. Last sekali nur Allah kepada nur Muhammad. Nur Muhammad kepada kita. Kita daripada nur Muhammad kepada nur Allah. Maka kita Tuhan. Ada orang mengaji. Akhirnya sesat. Sebab tu kalau mengaji tauhid, tak mengaji ilmu fiqah, nama zindik sesat. Kena mengaji fiqah. Fiqah ni macam mana? Kena berguru. Macam mana nak sembahyang? Tengok macam mana Nabi ajar kepada ulama. Sebab al-ulama warasatul anbiya, ulama waris Nabi. Jadi kita berguru, buka kitab. Paling simple fiqah ni apa? Mata'al Badrain. Mata'al Badrain jadi lah. Tuan-tuan pernah dengar dah Mata'al Badrain ni? Atau tak pernah dengar? Mata'al Badrain pun boleh? Boleh lah. Sebab apa? Macam mana nak sembahyang? Allahu Akbar. Kita kena berguru, jangan baca kitab. Kalau baca saja dia tak beritahu macam mana nak angkat takbir. Macam ni, macam ni, macam ni. Angkat macam mana pun boleh. Sebab kita mazhab Syafi'i. Allahu Akbar, macam tu. Macam ni boleh, macam ni boleh. Yang penting angkat takbir. Sebab dia khilaf. Ada mazhab macam ni, kita Syafi'i. Allahu Akbar. Macam ni boleh, macam ni boleh, macam tu boleh, macam tu boleh. Tak payah qiyam. Jangan pertikai. Yang kita nak pertikai ketika angkat takbir. Kalau kita mengaji kitab tuan-tuan, ulama cukup marah angkat dua kali. Ni kita mengaji, orang Melayu kita lagi mengaji, lagi tak betul. Sebab apa? Dia nak ambil tu khasat, ta'arud, ta'in. Saja aku sembahyang maghrib tiga rakaat ikut imam kena Allah Ta'ala. Dia nak bagi masuk niat tu. Niat ni terlintas. Niat bukan ingat. Kita ni doa Allah saja aku. Itu bukan niat, itu ingat. Tu kena beza. Tu kena mengaji. Banyak kita tu Allah tu yang jadi Allah. Gelak apa? Sagi Aisyah kita tengok. Itu ingat. Sebab tu kena mengaji. Tu yang ada jadi otroman pada Allah. Senang, senang. Tak mau. Tengok negara Arab. Orang Arab tak pernah angkat takbir dua kali. Tuan-tuan pergi lah dia orang. Allahu Akbar. Sekali ya. Sebab mereka niat sungguh. Datang kalau ikut Imam Imam Hanafi, datang kira niat dah. Duduk Allahu Akbar dia. Kita nak bagi masuk tu. Sajaku semayang maghrib tiga rakaat tu jadi Allah. Astaghfirullah, tak masuk lagi. Tak mau, tak mau. Kita mengaji sekarang sekali aja. Angkat Allahu Akbar dia tu. Jangan dua kali. Was-was. Bila was-was tuan-tuan, maka hati kita tak akan khusyuk. Mula dah was-was dah. Kalau boleh Allahu Akbar dia. Jangan pula lagi dia. Jangan, tak boleh. Dan nak bagi tak betul dia tu. Allah dia. Ha, bagi betul. Kemudian tuan-tuan bila dah Allahu Akbar dia, tengok tempat sujud tu kena berguru. Tu yang nama fiqah. Tengok tempat sujud kita sembahyang tengok mana. Kadang-kadang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah makruh kecuali depan Kaabah. Depan Kaabah tengok Kaabah 20 pahala. Tuan-tuan duduk depan Kaabah tengok Kaabah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ya rabbil alamin. Turki lalu arrahmanirrahim. Makruh tapi depan Kaabah dapat 20 pahala. Depan masjid ni, dekat masjid Lavender ni, Ibnu Khaldun, tengok tempat sujud. Jangan pejam mata. Pejam mata makruh. Sebab kita baca Fatihah 40 tahun, tak perlu hafal. Kalau tuan-tuan pejam, apa yang lupa akan ingat. Allah, bismillah. Bini suruh beli apa tadi? Bawang ke gula? Bawang gula. Arak bawang. Dia akan ingat. Sebab tu jangan pejam mata makruh. Tengok tempat sujud. Alhamdulillah ya rabbil alamin, fahamkan maknanya. Ini kita berguru, tuan-tuan. Kemudian bila dah amin imam, kita kena baca Fatihah. Baca bagi betul. Doa iftitah bagi betul. Ada orang baca doa iftitah depan saya umur 62. Tak betul.
Sebab tu kena berguru. Dia baca apa? Wa ma ana minal muslimin. Wa ana minal musyrikin. Sepatutnya apa? Wa ma ana minal musyriki. Wa ana minal muslimin. Dia terbalik. Wa ma ana minal muslimin. Tidaklah aku orang Islam. Aku orang musyrik. Mati juga. 60 tahun. Sebab tu kena berguru. Bagi baca, bagi betul. Fatihah bagi betul. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Tengok makhraj huruf yang keluar daripada guru. Tu namanya wa innamal ilmu bita'allum. Ilmu tu kena berguru. Tu nama ilmu fiqah. Dia bila baca tu, baca bagi elok. Macam kita bercakap di hadapan Allah. Bercakap di hadapan Allah. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Sebut elok-elok. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Tidak? Ni sebut elok-elok. Ni ada di kalangan kita. Allah, sedih tuan. Mengaji fiqah tapi baca, bukan baca teruk. Dia bercakap dengan saya, ustaz lama tak jumpa. Tapi bila baca, Allah al-alham, dia ganggu orang sebelah. Pernah tuan-tuan ada seorang pakcik pakai serban, pakai reda. Cakap dengan saya, ustaz lama tak jumpa. Okey. Tiba-tiba imam. Dah jadi imam, dia pun kata, ustaz jom masbuk. Maksud dia orang alim. Bila sebut masbuk muafiq, orang yang tahu tentang solat. Dia tahulah masbuk muafiq. Ni ada di kalangan kita, masbuk pun tak tahu, muafiq pun tak tahu. Maksud dia, ustaz kita masbuk ustaz. Maksud dia tahulah tu. Kita pun pergilah. Tuan-tuan, kalau kita sembahyang, tuan-tuan sunat. Orang sembahyang wajib maghrib. Kita ba'diah maghrib. Orang yang wajib boleh ikut orang yang sunat. Boleh tak? Takut nak jawab. Boleh. Macam mana nak ikut? Angkat takbir dulu. Ni dia sembahyang, kita pergi angkat takbir dulu. Tuan-tuan tengok dalam kitab, tu kena berguru. Allahu akbar. Angkat takbir dulu, baru cuit dia. Maksud dia Allahu akbar. Ada orang sembahyang di belakang, kita cuit dia. Maksud dia kamu jadi imam. Sebab niat imam ialah sunat, niat makmum wajib. Kita masuk di banyak kita tak ada, masuk terus. Kawan tu sembahyang sunat. Kita pergi, pam. Kawan terkejut. Oi, sunat oi, sunat. Lah saya pernah tuan-tuan sembahyang macam tu. Saya pergi dia sembahyang ba'diyah maghrib. Kita nak masuk maghrib. Kita pun Allahu akbar. Kita bagi tahu ada orang sembahyang di belakang. Kita cuit dia. Dia buat macam ni. Dia tak bagi. Sebab tu kena berguru. Macam mana nak masbuk? Jadi kita pun masbuk dengan Bilal ni. Bila dah masbuk, imam baca Alhamdulillah ya Rabbil Alamin sampai waladhalin amin. Kita pun amin lah. Bila amin, dia ni bercakap dengan saya elok. Alhamdulillah ustaz lama tak jumpa. Tiba-tiba dia bercakap dengan Allah. Saya tengok bismillah. Saya ada bismillah dengan saya. Kacau. Dia ganggu tuan. Alhamdulillah kita Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Bagi kita dengar telinga kita. Dia baca al. Lu bercakap elok, tapi dia cakap dengan Allah al. Cuba bayang, saya bercakap dengan abang elok kan? Abang lama tak jumpa. Tiba-tiba cakap dengan abang pula. Abang lama bubuh menampar tu. Macam tu dengan Allah. Sebab tu kena mengaji. Yang paling teruk tu waladhalin, walatototo. Saya dah waladhal dengan saya walatototo. Sebab tu kena mengaji bang. Ha, waladhali walatototo. Paling teruk tahiyat ashhadu Allah. Saya terkejut dengan. Lepas tu dia buat macam ni. Rupanya dia ikut tabligh. Ikut imam Hanafi. Hanafi dah tulis. Dia dah buat macam tu. Kita Syafi'i jangan buat tuan-tuan. Ashhadu Allah. Ganggu orang sebelah. Dia dah buat macam ni. Saya dah tengok bila nak habis lah. Sebab tu kena mengaji bang. Mereka asyhadu an la ilaha illallah. Ada orang nak buat macam ni. Ganggu lah. Kita tak khusyuk kita. Ya Allah, bila nak habis. Kemudian berlaku pula asyhadu an la ilaha illallah. Dia takut tak terangkat. Nyamuk gigit. Ni tangan belah ni cover. Ni semua ni kena mengaji. Tak perlulah cover tuan-tuan. Cukuplah asyhadu an la ilaha illallah. Sebab tu kena mengaji. Tu bab sembahyang. Tengok tempat sujud. Kalau sembahyang betul, wa innamal ilmu bita'allum. Fatihah bagi betul. Kemudian bila betul sembahyang kita tuan-tuan, itulah ibadat yang sempurna. Kita nak tu. Sembahyang dah betul.
Quran bagi baca betul, kena berguru. Alhamdu, alhamdu, sebut ha pedas. Alhamdu, bukan alhamdu. Alhamdu, jadi celaka. Alham, alham, jadi daging. Kena berguru. Kena berguru dengan orang yang pakar dengan Al-Quran. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Baca pergi sedap sikit kan. Ini baca Alhamdulillah. Kita belakang wajaknya Pak Imam. Lepas tu imam ni kena berguru bagi baca sedap sikit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita belakang layan-layan Ar-Rahmanir Rahim. Kita belakang imam mau sedap sikit ya, imam Allahu Akbar. Kita Allah, lupa baca Fatihah sebab sedap sangat. Ini imam Wadduha Wallayli Iza saja. Salah tuan-tuan. Sebab tu kena berguru. Berguru untuk belajar ilmu fiqah. Bila dah berguru, kita jangan lupa. Kalau mengaji tauhid, mengaji fiqah, tak jadi. Nak khusyuk. Khusyuk itulah namanya ilmu tasawuf. Khusyuk ni melibatkan hati. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Satu hari tak berguna harta, anak, bina, pangkat, darjat kecuali hati yang sejahtera. Hati sejahtera tu nama khusyuk. Allahu akbar, khusyuk. Kita ni macam kata Datuk Harundin. Kita sembahyang seperti mana berada di atas permatangan. Permatangan tu tak batas, batas bendang. Bila naik, jatuh. Naik semula. Jangan biar dia jatuh. Macam tu semayang, semayang jatuh, pergi merata. Sebab 40 tahun semayang tak payah hafal, otomatik ingat. Jatuh, naik semula. Kita semayang ni bila jatuh, biar jatuh terus. Last kali, habis dah. Tak boleh, kena khusyuk. Khusyuk macam mana? Jatuh, naik semula. Aku semayang ni, tiba-tiba pergi kan, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Ya Rabbillah. Dia otomatik hafal. Tiba-tiba otak, kereta tadi tak basuh lagi lah. Pernah kawan saya balik pada Mesir jadi imam. Beli kereta baru Honda Accord. Pagi dekat imam, lupa kunci. Allahu alhamdulillahi rabbil alamin. Kami pun layan lah. Rupanya dia duk fikir, lupa kunci. Dia masukkan dalam poket. Iyyaka na'budu tot-tot. Kami dengar lah Pak Imam kunci. Pak Imam kunci kereta. Tu Pak Imam batal semayang tak? Tak batal, dia kunci ya, tuan-tuan. Kalau di Arab lagi teruk. Tuan-tuan pergi Arab, semayang sekali angkat ni, Allahu Akbar, bawa anak 3 orang. Semayang sebelah saya, anak dia lari. Orang Melayu jangan buat macam tu. Arab macam tu tuan-tuan. Kadang angkat telefon, telefon bunyi kan. Laukana bainana lilhabib. Lagu. Angkat telefon. Tot. Salah, salah. Tak boleh. Arab tak tahu, teruk tuan-tuan. Sebab tu kita kena berguru tuan-tuan. Okey, sebelum tu saya lancarkan. Mari sama-sama kita bantu masjid ni. Adik-adik mai. Adik. Dia dah kutip dah. Mai, pasal dia. Kita bagi seorang sikit, bagi banyak tanda dah. Bagi sikit tanda. Kita ingat nak mati. Masuk. Masukkan tuan-tuan. Jalan-jalan. Jalan-jalan dia. Masuk dia. Kita kutip derma lalu tuan-tuan. Alhamdulillah masjid ni saya dapat maklumat tidak dibiayai oleh mana-mana agensi, semua infak orang. Alhamdulillah 2 bulan baru ni dapat 600 ribu. Oh, 600 ribu tuan-tuan. Semuanya infak tuan-tuan. Baru ni, tadi Jumaat kutipan berapa? 4 ribu. Macam okey tu, 4 ribu kali 4, 16 ribu. 4 kali 4, 16 kan? 16 ribu sebulan. Setahun 16,000 kali 24 bulan berapa? Tuan-tuan kira tengok, saya lemah matematik tuan-tuan. Banyak tu. Semua ni tuan-tuan untuk menyenggarakan Mahat Tafiz dan masjid ini. Mahat Tafiz tu ada 25 orang. Semuanya makan disupport oleh tuan-tuan lah yang bagi derma. Bagus tuan-tuan, Masjid Lavender ni saya kata kira boleh buat sendiri. Saya pernah tuan-tuan baca khutbah di Masjid Ulu Kelang, Masjid Ar-Ridwan,
masa nak naik khutbah tu pengerusi, assalamualaikum tuan-tuan, hari ni kita akan kutip bagi lebih sikit sebab di atas tu ada dua kipas. Kipas ni satu RM50,000, dua RM100,000, belum bayar lagi. Kalau boleh hari ni kutip bubuh banyak sikit lah tuan-tuan, dia kata. Saya tengok, oh, di luar sana parking kereta Myvi tak ada, BMW, Harrier, Frontier, semua hebat-hebat ni. Saya kata kipas dua hutang. Ah, teruk betul lah. Dia orang bagi input kat saya, saya pun naik lah. Lepas itaqullah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ni mana milik kita? Milik kita apa yang kita bagi kepada rumah Allah. Atas dua kipas, saya tengok di luar sana kereta BMW, Mercedes, Frontier, Myvi pun tak ada, tapi dua kipas hutang. Oh, khutbah saya. Orang Negeri Sembilan tak pernah dengar khutbah tadi. Terekah macam tu, ada muka macam jebon bodoh. Saya duduk atas, saya nampak lah tuan-tuan. Muka jebon ada, muka nak marah pun ada. Tapi lepas dengar cerita pasal Nabi, jebon pun habis tuan-tuan. Menangis. Allah, kita nampak. Ada yang tak nak menangis, kontrol. Hinguih masuk dalam mulut dah. Allah akbar. Kena-kena habis-habis khutbah tu. Semayang jemaah habis, pengerusi datang jumpa, ustaz, alhamdulillah ustaz, hari ini kutipan derma RM60,000. Rupanya boleh bagi RM60,000. Dia datang, ustaz, minggu depan datang lagi ya ustaz. Saya duduk Penang tuan-tuan. Kalau boleh nak datang Jumaat ni tuan-tuan, penuh, fully book untuk baca khutbah. Dulu tak boleh. Sekarang ni Allah, semua masjid bakat panggil tuan-tuan. Saya baca khutbah tak panjang, 20 minit pertama, kemudian 10 minit dah. Tapi nak tarik orang bukan senang tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, alhamdulillah masjid ni sanggup panggil saya baca khutbah. Tu pun bagi tuan-tuan tag tu, tag. Alhamdulillah tuan-tuan, alhamdulillah saya pegang tag tu, tak baca-baca. Jadi tuan-tuan bubul lah, adik jalan sorang-sorang. Bagi-bagi tuan-tuan. Untuk apa? Untuk ni. Sebab surau ni tuan-tuan ramai malam ni. Saya duduk dalam ni panas. Tuan-tuan rasa panas kan? Panas lah tuan-tuan. Tak cukup. 2-4 mana cukup. Kena bubul 8. Baru cukup. Tuan-tuan di luar panas tak? Panas pada muka tuan-tuan. Tuan-tuan di luar. Ada pelukung kereta. Okay. Kereta ini tolong ubah NAN 8040. WCU 9472. LGBT 26. Bukan. AGC 26. LGBT mana? AGC 262. Ubah sekali lagi ya. NAN, NAN 8040. WCU 9472. AGC 262. Tolong ubah mengganggu apa ni? Lalu lintas. Jadi insyaAllah. Bubur ya tuan-tuan. Jadi tuan-tuan kita sambung tadi. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan rahmati Allah, ilmu tasawuf. Ada orang tasawuf air acar. Apalah belajar? Bang, tasawuf itu hati. Dia melibatkan hati. Semayang nak khusyuk, nak bagi ikhlas. Bukan senang. Tuan-tuan yang bagi itulah harta kita. Saya beritahu. Ni nak semayang khusyuk, Allahu Akbar. Nak khusyuk macam mana? Nak buat ibadat lagi, tu nama tasawuf. Tasawuf ini apa? Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, ingat Allah, lembut hati. Macam mana lembut hati? Tu yang ingat Allah. Zikir kepada Allah. Tuan-tuan dengar ceramah ni, hati main. Hati main. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Hati main. Ini orang yang tasawuf. Hati main. Jangan silap. Ada orang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa, dia wakaf. Saya ditegur oleh mufti Badaruddin, Datuk Badaruddin. Dia kata salah, dia kata. Sepatutnya sambung. Pernah tak kita zikir la ilaha illa wakaf Allah? Tak ada. Kita akan sambung la ilaha illa Allah. Dia kata silap. Astaghfirullahalazim. Sambung. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Itu jangan wakaf. Ni hati main. Itu nama tasawuf. Tuan-tuan dengar ceramah, hati main. Astaghfirullahalazim. Baru boleh masuk apa yang disampaikan. Ataupun main la ilaha illallah. La tu kalimah nafi yang diisbatkan ilaha. Sebut betul-betul la ilaha illallah. Banyak kita buat tahlil. Tahlil sini boleh buat tak? Boleh ya, no? Perlis yang tak boleh buat. Sini okey tuan-tuan. Kan? Buat tahlil apa? Afdalu zikri fa'alam annahu qala la ilaha illallah. Itu betul.
Banyak kita ni afdhalu zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah. Kita pun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 20 imam. Allah. Apa maksud dia? 20 dah air angkat, air. Semua kita pun standby. La ilallah, la ilallah, la ilallah, la ilallah. 40. Allah. Apa maksud dia? Ayam angkat ayam. Jadi semua makmum. La ilallah, la ilallah. 60. Allah. Jadi cepat. La ilallah, la ilallah. Last kali. Zikir ni nak lembut hati, bagi slow. Bagi slow. La ilaha illallah, bukan la ilaha illallah. La tu kalimah nafi yang diisbatkan ilaha. Sebut betul-betul. La ilaha illallah. Tu kena mengaji. Barulah la ilallah tu masuk dalam hati. Yang inilah kalimah yang boleh sebut masa nak mati esok. Nak mati esok, tangan letak je, tak boleh angkat dah. Mulut tenganga. Mata. Yang boleh sebut apa? La ilaha illallah. Tuhan bagi ni kalimah lidah ni boleh sebut itu ya. Yang lain tak boleh sebut. Kalau subhanallah kena muncung. Subhanallah, nak muncung apa? Tak larat dah. Nak sebut Allahu Akbar, kena ni, Allahu Akbar. Yang boleh sebut apa? Buka aja. La ilaha illallah. Tuan-tuan, kalau hidup tak pernah sebut, masa mati takkan boleh sebut. Ni sekarang kena sebut. Cuba buka sikit mulut tuan-tuan. Ha, buka. Ha, sebut. Ha, nak mati ya tu. Kalau boleh jangan mati lagi. Sampai pihak PRU 15 dulu baru mati. Jadi tuan-tuan, sebab tu tuan-tuan yang dikasih ni, kita kena berguru. Macam itulah. Macam mana? Zikrullah ni kena zikir. Zikir macam mana? La ilaha illallah, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Ni semua ni tasawuf ni. Tuan-tuan tak percaya tuan-tuan? Tuan-tuan, saya mengaji, saya apa Ahmadiyah, tarekat Ahmadiyah. Sini pun selalunya Ahmadiyah kan. Ahmadiyah ni kalau tuan-tuan tahu, kami kan diajar macam mana? Ni tasawuf. Ini tarekat. Dia akan bagi satu kertas hitam. Tok guru saya, dia akan tulis kalimah alif lam lam ha. Kemudian dia suruh tengok selama 30 saat. Tengok. La Allah. Kemudian angkat. Tuan-tuan akan tengok semua tempat yang kita lihat kalimah Allah. Nak bagi ada Allah dalam hati. Itu tarekatlah Ahmadiyah. Tengok. Bila tengok angkat Allah, Allah baru la ilaha illallah, kita akan rasa tuan-tuan, rasa Allah hadir. Kita akan rasa ya Allah tu. Nak cerita tak ertilah, kecuali orang yang kena berguru. Kena berguru tuan-tuan. Sebab tu tasawuf, jangan tak berguru. Kalau mengaji tauhid, mengaji fiqah, tak mengaji tasawuf, namanya pasik. Pasik macam mana? Zakat ada, haul ada, nisab. Zakat emas 16,500. Tiba-tiba nak cukup setahun, dia ambil emas tu dia guna. Kena keluar zakat tak? Tak kena. Kerana tak cukup nisab. Tak cukup nisab lah. Tak cukup nisab, haul cukup, nisab tak cukup. Kerana apa? Dia guna. Dia tak mahu keluar zakat, dia guna. Bagi tak cukup 16,500. Tak perlu keluar zakat. Tapi dari sudut tasawuf, orang yang pasti menipu. Sebab tu kena mengaji tuan-tuan tasawuf. Paling simple tasawuf ialah penawar bagi hati. Simple aja. Siapa yang belajar penawar bagi hati, tuan-tuan, dia nak bentuk hati kita bukan senang. Semayang nak khusyuk. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ni nak masuk. Allahu akbar. Allah Maha besar. Kan? Sami Allahu liman hamidah. Tuan-tuan, sami Allah liman hamidah ada zikir dah. Siapa yang mengaji tasawuf apa? Tahu ah. Sami Allahu liman hamidah. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Pernah dengar tak? Siapa yang sebut zikir ini ketika mana Nabi tuan-tuan sembahyang, sahabat sebut. Nabi tanya, siapa yang sebut ni? Sahabat ni tak berani. Kerana apa? Dia telah membuat benda bid'ah yang Nabi tak buat. Kan? Benda yang Nabi tak buat, dia kata bid'ah. Sebenarnya bukan apa yang Nabi tak buat tu bid'ah. Apa yang tak ada nas itu bid'ah. Walaupun Nabi tak buat, tetapi benda ni tuan-tuan sahabat buat. Nabi kali. Siapa yang doa tadi? Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Saya ya Rasulullah, pucat mukanya. Ketika kamu sebut hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, malaikat berbondong-bondong untuk menulis pahala kamu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita kena belajar tuan-tuan. Itu namanya tasawuf. Belajar. Ambil wuduk, ada doa. Ada orang ambil wuduk aja, wuduk tapi tak rasa kehebatan wuduk. Ambil wuduk serta tasawuf, baca doa.
Allahumma a'tini kitabi yamini. Bagilah suratan amalan tangan kananku ya Allah. Kita ambil wuduk apa? Rokok ada rokok. Ambil wuduk minta rokok. Macam mana nak khusyuk solat? Ni ambil ni ada tu dah mata sah. Allahumma a'tini kitabi yamini. Bagi suratan amalan tangan kananku ya Allah. Basuh tangan kiri. Wa a'udzu bika an tu'tiya kitabi shimali. Jangan bagi suratan amalan tangan kiriku ya Allah. Basuh muka. Allahumma bayyiz wajhi binurika yawma tabdu wuju awliyaika wa la tusawwiz wajhi bizulumatika yawma tazyadu wuju a'daika. Ya Allah, kau bagilah muka aku bercahaya ya Allah seperti mana wajah awliya-Mu ya Allah. Jangan kau gelapkan muka aku dengan kehitaman seperti mana gelapnya muka musuh-musuh-Mu ya Allah. Kita ambil wuduk ada doa tak? Ada. Ambil tu ada. Tu nama tasawuf. Kita basuh ni kepala. Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ta'wil waj'alni min ibadikas salih. Doa Allah Nabi baca kepada Abdullah bin Abbas. Baca tu. Ya Allah, bagi aku faham agama, faham Quran, jadi ku orang yang soleh. Basuh kaki. Allahumma sabbit qadami 'ala siratikal mustaqim. Tetap tapak kaki aku atas titik sirat. Kita ada tak doa? Basuh. Itu sembahyang tak khusyuk. Ambil wuduk bagi sempurna. Saya cerita tuan-tuan, pernah saya duduk di Madinah, saya ambil wuduk. Tiba-tiba di belakang saya Syekh Azharuddin, orang Arab. Saya ambil, dah habis saya pun nak solat. Usalli sunnatan duha. Allah, Syekh tadi tepuk bahu saya. Limadha ya Syekh? Roh, dia kata pergi. Maratan ukhra takul wuduk, sekali lagi ambil wuduk. Saya pun heran, kenapa ni, ada silap ke, terlupa ke silap? Saya pun ambil. Dia tengok saya. Bila tengok, kita buat bagi lambat sikit lah. Biasalah kan tuan-tuan. Macam tu lah tuan-tuan semayang kan. Orang tengok. Allah. Orang tengok. Ni, dia tengok lambat sikit. Habis-habis lebih kurang dalam 10 minit dah silap. Saya pun usalli sunnatan tu. Allah, dia tepuk. Ya akhi. Khalas. Sudah, dia kata jangan semayang. Ruh maratan ukhra. Sekali lagi. Takul wuduk. Bagi ambil wuduk. Ya, dalam hati ni apa silap lagi ni? Duk genggam ni. Aku bagi orang tua ni mampus ni. Orang tegur dua kali kan. Orang Melayu macam tu lah, bebal. Saya pun ambil wuduk, bagi lambat sikit. Ambil pergi semayang, kali ketiga. Khalas, dia kata, sudah. Roh maratan ukhra, sekali lagi. Saya kata, ya Allah apa silap aku. Saya pun ambil. Bila ambil tuan-tuan basuh tangan, ambil yang wajibnya. Saya pun tok, letak di muka. Letak-letak dia bisik tak dengar. Ya akhi tad'u ila Allah, doalah kepada Allah. Allahumma bayyiz wajhi binurika. Ya Allah, bagilah muka aku bercahaya seperti mana cahaya awliya-Mu. Jangan kau gelapkan muka aku seperti mana musuh-Mu. Saya basuh di tuan-tuan muka, teriak menangis saya. Air mata bercampur dengan air wuduk, menangis saya. Rupanya ya Allah kena doa. Habis basuh tangan, dia bisik kat telinga saya baca, menangis saya. Basuh kepala menangis, basuh kaki menangis. Habis-habis dia kata, khalas, roh, pergi. Angkat-angkat takbir. Allahu Akbar. Ya Allah, sedapnya salat kerana wuduk. Baru rasa puasnya kerana wuduk. Ni wuduk tak sempurna. Tu yang semayang, Allahu Akbar. Hei, Pak Imam ni baca panjang lah. Ha, tu yang duduk tepi pintu. Tak tahu aku lengoh, tahu tak? Maki macam-macam. Sebab apa? Tak rasa kepuasan. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, tu tasawuf tuan-tuan. Bila ada tiga ni, alhamdulillah, itu ilmu yang kita belajar. Kemudian apa? Kita nak cari berkat lagi. Datang rumah Allah. Ni, rumah Allah ni berkat. Tuan-tuan masuk tadi, tuan-tuan baca doa tak? Allahumma gfirli zunubi waftahli abwaab rahmati. Tuan-tuan, tolong jawatan kuasa masjid letakkan tu. Allahumma gfirli zunubi waftahli abwaab rahmati. Ya Allah, ampun dosaku, bukalah pintu rahmat untuk aku. Tu masjid. Bila masuk tuan-tuan, masuk berkat langkah kaki kanan. Allahumma gfirli zunubi waftahli abwaab rahmati. Ataupun Allahumma ftahli abwaab rahmati. Boleh kan? Kemudian keluar masjid, baca apa? Allahumma inni as'aluka min fadlik. Minta keberkatan. Tu dalam masjid ni, nak cari berkat, datang rumah Allah. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, rumah Allah ni cantik dah, ada aircon dah, nak buat bagi elok, jangan tinggal rumah Allah. Jangan tinggal. Sebab kita mati esok, dibawa, letak di depan, mak imam di belakang. Masjid tak pernah datang. Patutnya orang yang tak pernah datang masjid ni, kita semayang kat rumah dia. Allahu Akbar. Baru tahu. Mati dah, masjid pun tak datang semayang dekat rumah kamu.
Ataupun semayang dekat tandas tu, tuan-tuan. Letak mayat kat situ. Allah, seorang tuan-tuan try buat tengok. Pakat datang ramai ya. Ni kita tuan-tuan, ada yang tak datang masjid. Tuan-tuan jauhkan kuasa masjid dulu. Ambil tindakan. Buat surat dulu. Sila datang ke masjid, kalau tiga kali tak datang, kami akan ambil tindakan. Ambil tindakan tuan-tuan. Try tengok tuan-tuan. Ha, nanti jauhkan kuasa masjid tu sekali lagi tak naik lah tuan-tuan. Memang tak ada harapan lah. Ni pun kontroversi tuan-tuan, masjid lavender ni berebut-rebut jadi jatuh kosong masjid. Macam lah elaun banyak masjid ni. Ada jatuh kosong masjid, ada elaun, ada no. Pak Imam apa? Pak Imam 20,000. Betul, saya nak jadi imam. 40, kalau 20,000 Allahu Akbar. Kalau 200 Allah Akbar. Betul tuan-tuan, satu masjid, masjid ni rumah Allah berkat. Masjid Puncak Alam, imam 15,000. Imam Bilal, Bilal tuan cik tahu apa? Bilal 10,000. Ah, 10,000. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 10,000. Ini 200 tu pun hari raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah bukan imam ni, tapi sedap lah tuan-tuan. Imam pasir gudang, saya pernah pergi ceramah. Dua umur 80 lebih, dia pakai gigi palsu. Gaji elaun 300 setahun. Bukan sebulan, setahun. Balik-balik kan, gigi palsu pun dalam cawan. Tidur, bini dia pun gigi palsu juga. Boh di atas. Dia dengar azan, Allah, Allah, dah masuk waktu. Ah, lambat dah, lambat dah. Dia pun ambil ambil bini dia punya. Bukan pakai lagi. Biasalah pagi-pagi bubuh dalam poket. Bubuh dalam poket, pergi buka Swiss, ambil wuduk, buka Swiss. Tok tok tok. Testing, testing. Testing. Kemudian bubuh. Tak lekat. Gigi bini dia. Tak boleh matanya. Lain kali buang bubuk azan macam pasir gudang. Formula 1 tu kan. Sebab tu kalau boleh lah, yang bila-bila ni bagilah gaji banyak sikit, betul tak? Kurang-kurangnya 2,000 sebulan, betul tak? Boleh, ha, apa bila kita tanggung. Ini peluang ni, peluang. Dah 2,000 barulah sedap sikit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu renik tu ada lah. Sebab 2,000 kan. Allah Maha Besar. Akbar tu isim tafdil, Maha Besar, tak ada besar dah. Orang layak siapa? Bilal yang laung azan esok di akhirat, dia paling cantik. Tengkuknya Allah panjang. Dia yang pertama akan melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Bilal. Allahu Akbar ni, bagilah elaun banyak sikit, saya tolong ni. Jangan lupa 25%. Ah kan, ni rumah Allah berkat. Kita bagilah mereka ni. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tak ada yang kebar, yang akbar dah. Kalau kabir besar, kalau akbar tersangat besar. Kalau sagir kecil, kalau asghar tersangat kecil. Kalau hasan baik, kalau ahsan tersangat baik. Kalau akbar tu sangat, sangat besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kita basuh kereta. Kereta lebih besar bro. Mana tuan-tuan orang lavender? Allah Maha Besar. Kita pergi pasar malam. Makcik, pasar malam, bawang besar sekilo. Bawang besar lebih besar daripada Allah Akbar. Sebab tu kita datang rumah Allah tuan-tuan. Buat bagi elok, tandas bagi elok. Tandas semua bagi elok. Ni alhamdulillah, dan tengok ni suasana. Ni saya nak bagi tahu ni, sebab masjid ni tak ada sponsor mana-mana. Jabatan agensi kerajaan, semua hak tuan-tuan. Buat bagi elok bang. Bagi elok, letakkan ayat-ayat Quran lepas ni. Saya nak datang pula. Aircon bagi sejuk. Kalau datang pula tak sejuk, aku tak mau main dah. Panas nak mampus ni apa ni. Berpeluh-peluh kipas mana kipas. Ni hak tuan-tuan lah. Tuan-tuan tak bagi duit, nak buat macam mana bagi rumah Allah ni lho. Ini tempat berkat ni. Inilah tuan-tuan harta kita bang. Harta kita ni. Harta kita buat bagi elok. Hubung aircon bagi lebih sikit. Di luar ni nanti nak buat aircon kan. Abang Zul kita tolong. Ni kontraktor ramai sini ni. Ni kontraktor kau ni. Tuan-tuan bubuh aircon bagi elok. Alhamdulillah, rumah kita tandas bagi elok.
Ni tandas kadang-kadang nak masuk takut. Lampu. Kita dah berak. Hei, hantu ni. Bagi elok. Rumah berkat. Ha, lampu bagi elok. Tuan-tuan tengok tak? Tandas terbaik Malaysia. Assalam. Masjid Assalam. Pucung-pucung perdana. Tandas masuk. Boleh tidur. Duduk tu. Shh. Bunyi. Sejuk. Bukan sejuk. Wangi. Sambil berak tu. Taik kita tak bau langsung. No, wangi. Itulah tandas yang terbaik. Rumah Allah. Saya pernah masuk. Masjid yang ketiga terbaik. Di Pulau Pinang. Masjid Bertam Indah. Masuk tu ada pokok. Punya cantik tuan-tuan. Air tak ada tumpah. Orang yang masuk tumpah air, orang tu akan cuci sendiri. Ini yang kita nak akhlak dia tuan-tuan. Masjid rumah Allah. Berkat. Tandas elok. Ni pernah saya pergi Negeri Sembilan lah. Negeri Sembilan tak payah sebut lah tuan-tuan. Masuk tandas dia. Ni pendapatan tahunan 400 ribu satu masjid ni. Saya semayang-mayang tengok 400 ribu. Mengucap selalu. Mengucap cicak. Mengucap cicak, cicak. Cicak mengucap. Banyak. Pergi tandas. Kita pun masuk, masuk, masuk. Buang nak terberak duduk. Baru nak selok. Selok tak ada. Allah yang bawah nak keluar dah. Macam mana ni? Macam mana tuan-tuan? Selok tak ada, selok. 400 ribu selok tak ada. Macam mana nak buat? Lagi dipegang macam tu, duduk depan. Bila duduk depan, punggung kita ganggu. Dia nak berak, tak turun, tak turun, tak jatuh, tak jatuh, tak boleh. Dia macam mana ni, ya Allah, nak berak ni. Lagi kali, ada baldi. Saya bubuh air banyak-banyak, saya tolak tampan tu. Sandar dekat pintu. Kita pun duduk belakang, concentrate. Concentrate, ada hamba Allah masuk tandas. Tak dengar. Kita tengah duduk concentrate, dia tolak pintu. Allah! Dia tengok-tengok, Ustaz! Dia kenal saya. Lepas tu dia tanya pula, Ustaz buat apa tu? Buat apa kita tengah duduk berak, Ustaz? Rumah Allah tengok tuan-tuan, tandas ni. Hari kita tengok tandas lagi macam mana, tengok. Tuan-tuan bagilah duit. Rumah Allah berkat bang, tandas bagi elok. Speaker ni bagi elok, nampak ni? Speaker ni, Alhamdulillah. Ha ni speaker ni. Hello! Ha ni yang kita nak. Ini pernah di Mahang. Jemput saya ceramah maulid Nabi. Saya Assalamualaikum. Putus fuse. Bukan fuse PA system. Fuse TNBU. Terpadam terus. Ustaz, kami Mahang jauh. Ustaz TNB nak datang sejam. Ha, tu macam mana? Ustaz ceramah terus. Ceramah. Saya kata PA tak ada nak ceramah macam mana? Tak apalah Ustaz. Kita pakai lilin. Pakai lilin cucuk. Pak Imam duduk sebelah. Saya awal-awal fuh terpadam. Ya, fuh terpadam. Setengah jam tak ada PA, berhenti. Habis-habis solat Isyak, masuk dalam kereta. Isteri saya kata apa? Abang, cuba tengok hidung. Tengok-tengok ni. Hitam ni hitam. Duk sedut asap, tuan-tuan. Rupanya tak pernah buat ceramah. PA cap ayam. Ayam. Bila dia ceramah, Assalamualaikum. Cap ayam, tuan-tuan. Bagilah ni, gelak-gelak juga. Sebab nak berkat, tuan-tuan. Dia bagi elok. Tadi siapa yang bubuh RM1, bubuh bagi banyak sikit. Bubuhlah banyak sikit, tak rugi bang. Saya pernah tuan-tuan baca khutbah. Sebelum khutbah tu, tazkirah Masjid Padang Serai. Tuan-tuan, kalau boleh hari ini, masukkan derma. Itulah harta kita. Kemudian datang, kutip derma. Dia orang kutip masa tazkirah. Kutip lalu. Ada seorang budak ni, dia nak bagi. Bawa RM5. Nak bagi tak bagi. Nenek motosikal. Kalau bagi semua, minyak nak habis. Dia pun, bagilah. Ustaz kata bagi. Bagi-bagi. Allah, pakcik, minta balik boleh tak? Kenapa? Dia kata, pakcik tanya. Saya naik motosikal. Minyak tak ada. Kalau bagi semua, mati motosikal saya. Minta balik RM2. Pakcik tu kata, tak pernah orang bagi derma. Minta balik. Tak apalah. Nah, ambil. Dia bagi RM2. Balik-balik, dia singgah kat Shell, bubuh RM2. Tengok-tengok sebelah tu, ada kereta Nissan Venet. Tuan-tuan, Nissan Venet ni nak buka tayar pancit, kena lawan jam. Bukan ikut jam. Kena lawan, lawan. Jadi dia buka silap, dia buka. Dia ni foreman, budak ni. Dia pergi, pakcik, boleh saya tolong? Ayo, lama dah, sejam dah, tak boleh ni. Tak apa. Dia pun buka. Oh, macam ni. Sejam tunggu, tak boleh buka. Tolong pakcik ni. Pakcik tu ambil dalam poket dah. Nah, ustaz. Nah, bagi kat dia. 300. Dia telefon saya, ustaz, silap ustaz, bagi RM5, minta balik RM2, kalau tak minta 500 ustaz. Dia kata,
Eh, siapa yang bagi seringgit tadi, bubuh bagi lebih kan? Ini harta kita. Ni rumah Allah berkat ni. Buat bagi elok tuan-tuan. Tandas bagi elok. Aircon bagi tambah. Bubuh semua ni. Kena ada lagi. Ada wording. Wording kena ada. Sebab penceramah. Ha, minggu ni siapa penceramah? Sebab orang sembahyang ni dia akan tengok. Kalau dia umum lupa. Bil night selalu. Ustaz Abdullah Khairi. Pada 14 hari bulan. Ha, ceramah tak ada tajuk. Ikut suka dia. Ya. Mereka akan tengok. Ni rumah Allah masjid. Yang seterusnya berkat lagi. Iqra'ul Quran, bacalah Quran. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabiha. Siapa yang baca Quran, Quran itu akan bagi syafaat kat dia di akhirat esok. Ini berkat. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan di rumah jangan tinggal Quran. Jangan tinggal, bacalah satu hari dua ayat jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sudah. Sadaqallah. Dapat pahala. Ha, esok pula Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Ra. Dapat pahala. Esok pula Alif Lam Mim Sad pula. Dapat pahala. Dua ayat pun jadi. Sebab apa? Quran berkat bang. Nak cerita tak reti. Anak saya 6 orang hafal Quran. Orang kata kat saya, hafal Quran esok anak nak kerja apa? Saya kata kerja itu Allah bagi rezeki. Saya suruh anak saya hafal Quran. 6 orang hafal Quran. Alhamdulillah bila hafal Quran, balik tenang Ramadan. Dia orang balik cuti, sana hafal Suratul Mul. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mul. Tenang ayah dengar. Sini baca Waqiah, sini Sajadah, sini Baqarah. Seronok 6 orang hafal Quran. Alhamdulillah saya kata dah hafal Quran, ambil SPM. Pergi daftar pelajar tumpang SPM. Dia orang ambil SPM 8A. 10A. Rupanya hafal Quran, Tuhan buka minda. Ha, masuk universiti. Duduk UIA, duduk USIM, duduk Insaniah, duduk universiti. Yakin tuan-tuan, Quran ni berkat. Kalau boleh tuan-tuan yang duduk dekat Taman Lavender ni, bagilah seorang anak kita hafal Quran. Bagi bang, bagi hafal Quran. Ha, kutip lagi, berapa banyak anak kutip. Ha, nak kena terajang aku ni. Aku bagi banyak dah habis-habis lah. Kutip round kedua. Mampu ya tuan-tuan. Berapa round ni? Dua okay, jalan. Round tiga hang nampak dia kumpai. Siapa nak tambah lagi boleh-boleh tuan-tuan. Semangat tu. Siapa yang bagi sangat oh, rupanya tuan. Semangat betul. Ada orang tambah dah tuan-tuan. Tambah-tambah. Kat mana lah tadi kurang. Tengok muka adik ni nak tergelak. Sebiji macam muka Mat Sabu. Dia pemalu dah tuan-tuan. Minta maaf Ustaz Abdullah Khairi ni dalam lawak sikit. Kalau tak ada lawak tuan-tuan lena. Dalam lawak pun lena. Gelak pun lena tuan-tuan. Ni tuan-tuan dah lah panas ni tuan-tuan. Quran, Quran. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, anak kita bagi hafal Quran. Kita kalau boleh bagi boleh baca Quran. Sebab apa? Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Quran ni hudan, petunjuk. Nak dapat petunjuk? Bukan shopping complex. Bukan tempat pergi pejabat. Nak dapat petunjuk apa? Quran. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha ila Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Orang yang dapat petunjuk rumah Allah. Kalau boleh Quran selalu baca. Quran kalau boleh orang lelaki saya bagi tahu. Jangan lupa, jangan tinggal tiga surah ini. Pertama, surah Mul. Kena bagi ingat. Tentu ingat tak? Kena bagi ingat. Kalau boleh baca selalu. Siapa yang baca Suratul Mul? Wahiyya mani'atun min azabil qab. Allah jauh daripada azab kubur. Bang, saya nak abang. Ni nada ni paling sayu. Kita mati esok tak bawa apa bang. Tinggal semua. Mana bekal kita? Cuba renung bang. Tak ada apa bang. Mati tinggal semua. Rumah kita tinggal, isteri kita tak ikut kita. Saya mak saya mati tuan-tuan, ayah saya tak pernah menangis. Hari kedua tuan-tuan menangis ayah saya. Kata ayah kenapa menangis? Aku teringat mak kamu. Kata hantu ayah macam mana?
Allah sunyinya dia tak 60 tahun kahwin. Menangis dia. Baru ni tuan-tuan hari raya, ada seorang perempuan suka kat ayah saya, berkenan. Tulis surat. Tolong ustaz, propose dekat ayah ustaz, saya suka ayah ustaz. Kan? Ha ni gambar saya. Saya pun pergilah. Ayah, ada apa? Ni ada seorang perempuan ni, dia suka kat ayah. Aku tak mau. Oh, dia garang tuan-tuan. Saya kata kenapa? Aku tetap yang satu. Rupanya dia satu Malaysia. Aku tetap yang satu. Dah ayah ni ada perempuan ni dia suka kat ayah. Ayah tak nak. Tak mau. Memang dia garang sungguh. Dia kata, tak mau. Tak apa. Balik. 3 hari dia datang ketuk pintu. Hari! Ha, ada apa? Gambar. Tak boleh pakai tuan-tuan. Lagi. Sebab tu saya nak bagi tahu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, kat mana nak pergi ni tuan-tuan. Kalau boleh ni hafal Quran. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi, bila kita hafal Quran tuan-tuan, kita suratul mul, surah sejarah. Mak saya meninggal tuan-tuan, bila meninggal Allah. Tapi dia ketika nak mati saat akhir tu, pagi terakhir macam ni lah. Dia buat balik apa yang dia buat masa hidup. Dia guru Quran. Macam dia duk mengajar budak-budak. Sebab tuan-tuan ingat, kita nak mati, kebiasaan apa kita buat, itu kita akan buat balik. Kita takut rumah Allah tak pernah datang, takut tak mati dalam rumah Allah. Quran tak pernah baca, takut mati tak baca Quran. Kita zikir tak pernah buat, takut mati tak boleh zikir. Apa kita nak bawa bang? Kalau boleh bang, jangan lupa Quran baca suratul mul bagi ingat. Wa hiya mani'atun min azabil qabr. Dia cegah azab kubur. Quran ni akan cegah azab kubur. Bila malaikat muka nak datang, Quran jadi juru cakap. Jangan seksa dia wahai malaikat kerana dia pernah solat. Siapa juru cakap? Quran lah. Sebab tu kena baca Quran. Di antaranya 3 surah ni orang lelaki tolong hafal. Surah Mul. Tabarakallazi biyadihil mul wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tengok ayat tu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tu uji kamu. Mati hidup ni untuk uji kamu, siapa yang lebih baik amalannya. Sebab amalan yang paling baik ahsanu, kan saya bagi tahu isim tafdil, buat bagi elok. Paling elok amalan di antaranya Quran. Bagi boleh baca, baca selalu. Baca Quran ni tuan-tuan, surah Mul. Yang kedua apa? Surah Sejadah. Sejadah ingat dah orang lelaki. Orang lelaki tolonglah bagi ingat surah Sejadah. Kan surah Sejadah selalu kita baca kan hari Jumaat. Tuan-tuan baca tak masjid ni? Alhamdulillah tuan-tuan. Yang ketiga apa? Surah Waqi'ah. Waqi'ah kena bagi ingat sebab murah rezeki. Surah Sejadah ni tuan-tuan ada sujud tilawah. Sujud tilawah tu Nabi kata aqrabu ma yakunu 'abdun 'inda rabbi fawasajidun. Paling hampir aku dengan hamba masa sujud. Nabi kata fa'aksiru minad du'a. Doa banyak-banyak. Jadi masa sujud tu doa banyak-banyak. Mustajab. Saya pernah tuan-tuan, saya anak saya 5 orang perempuan. Tak ada lelaki. Saya bawa isteri saya pergi Mekah. Masa saya baca surah Sejadah tu, saya duduk, ya Allah, dalam hati. Jantan, ya Allah. Jantan, ya Allah. Minta jantan. Dah 5 dah tuan-tuan membuat. Habis tu doa, ya Allah, jantan, ya Allah. Bagi lelaki, ya Allah. Bini saya, amin, amin. Saya pun dah habis. Han jangan tengok yang betina. Han tengok yang jantan ya. Kukut dapat jantan, dia tengok Bangladesh, Pakistan, semua dia tengok. Nak pergi dapat jantan tu, kan lagi. Balik-balik mengandung. Tuan-tuan jangan tanyalah proses macam mana mengandung. Tuan-tuan dengar sudahlah. Tak pergi tanya detail pula kan. Balik mengandung. Anak saya 5 orang perempuan. Lahir-lahir saya tak tanya anak saya lelaki perempuan. Doktor kata nah. Ambil. Telefon ayah. Ayah tolong tahni. Lelaki ke perempuan? Tak tahu. Komplain. Tak tahu. Apa ni? Lelaki perempuan tak tahu. Nak baca apa? Wa'izuka ke? Wa'izuki. Ini doa untuk anak. Tuan-tuan ingat dah doa ni? Wa'izu bi kalimatillahi tamma wa min syarri kulli syaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ini doa untuk baby yang baru lahir. Wa'izu ka, kalau lelaki, ki perempuan. Wa'izu ka bi kalimatillah, dengan kalimahmu yang sempurna, daripada syaitan yang celaka, daripada mata yang mencela. Ini doa ni tuan-tuan. Nak baca wa'izu ka kaki, ikut suka ayah. Dia pun buka kain yang tutup. Khairi, ha, ada apa ayah? Angry bird, dia kata. Maksud dia lelaki lah tu. Saya kata betul ke ayah? Betul, tengok angry bird sungguh. Dia pun angkat takbir. Rupanya doa mustajab ketika sujud dalam sujud tilawah. Surah Sejadah. Kita surah Sejadah atas sujud, doa tak? Doa lah doa. Ya Allah, aku ada anak, tak tahu dah buat apa ya Allah.
Teruk sangat, ya Allah. Dahlah aku pun teruk, anak pun teruk. Aku lebih kurang yang sama. Doa, isteri masalah, sujud. Ha, waqi'ah, murah rezeki. Murah rezeki, tuan-tuan. Saya cerita tuan-tuan dalam YouTube, ulang pun tak apa kan. Saya hafal lah surah, tiga surah ni. Sebab ni bekal kita. Saya pun suruh-suruh sangat tuan-tuan kena hafal. Surah Mul, sebelum tidur baca. Kalau boleh tuan-tuan baca apa? Ni ketika solat, insya. Kalau seorang-seorang lah. Kalau berjamaah, janganlah panjang sangat. Takut imam marah. Bukan imam marah, makmum marah. Tabarakallazi biyadihil mulk. Makmum marah. Kan? Kita baca kalau solat seorang. Solat seorang, solat nak tidur kan? Ambil solat tahajud, ambil suratul mulk. Kemudian apa? Surah sejadah. Saya hafal, alhamdulillah. Ingatlah. Bila ingat, saya cerita pernah saya pergi dekat Selangor. Selangor ni bagus tak bagus? Imam dia selalu baca qiraat. Tahu tak qiraat? Dia orang baca alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Betul tak? Betul, itu qiraat. Ha, ma tu maksudnya panjang, kita baca pendek, itu qiraat. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirath. Betul tak? Betul, itu qiraat. Alaihim tu qiraat ataupun alaihum tu ada qiraat. Ha, saya pergi tuan-tuan, bagus, di Selangor baca Quran Ramadan. Ramadan baca Quran, kadang-kadang sedap kita dengar. Macam cerita lah, bahasa Melayu pun ada khiraat. Betul tak? Bahasa Melayu kalau kelatih khiraat apa? Demolanita supamula. Ha, ya, itu khiraat dia tu, khiraat. Saya ingat zaman saya umur 50. Lagu ni cukup minat. Siapa yang 50 mesti ingat lagu ni. Anak bujet tak jenis, mak pok kata jenis, lemu jatin tengah jalan, mulut kumat kumit, jatin jelek dia jelek, pakai duk ngelak kukik kukik. Pernah dengar tak? Orang Kelantan tau, terkesin terkenyih, dia kata. Ha, tu lagu tu khiraat tu. Ha, khiraat, kalau bagi Terengganu, khiraat apa? Makang ikang tambang, tepi pinggang. Semua G, tu khiraat. Tapi kalau pergi Rusila, dia tak kata Rusila, Rusila. Ha, lama tak jumpa. Ha, dia cakap macam tu. Ha, kalau pergi Johor, ha, Johor lain, siapa sini orang Johor? Ha, Abang Zul kita orang Johor, ha? Orang Melaka, orang Melaka. Orang Johor, orang Johor, orang Johor cakap, kita ni lama tak jumpa ya. Kat mana nak pergi ya? Oh, kontrol tu. Ha, kan. Saya pernah lah pergi dekat Johor, dia orang jemput saya ceramah. Saya ceramah-ceramah, dia orang tak faham. Saya tak kenapa tak faham, ustaz cakap utara. Tuan-tuan faham tak? Faham dia okey lah tu. Tak faham. Sebab apa? Cakap utara. Itu saya kata, saudara ni orang mana? Saya orang Johor. Oh, ustaz lepas ceramah ni pergi rumah saya ya. Saya kata tak apalah, saya pun pergilah rumah kau. Berbulu aku dengar. Kontrol. Kan? Kita pun pergilah naik kereta dia. Setengah jam tak sampai lagi. Ni saudara ni, rumah saudara ni kat mana ni? Rumah saya dekat sana lah, kat sana. Kat mana ni? Ada rumah saya ni, kalau ustaz nak tahu, ada jalan tar. Ha, dekat jalan tar tu ada gon. Tuan-tuan tahu tak gon? Orang utara aja yang sebut gon. Gon tu bumper. Saya pun, eh, gon? Ni saya nak tanya betul-betul ni. Ni, saudara ni orang mana ni? Johor ke orang mana? Eh, kenapa ustaz? Tadi sebut gon? Dia pun terperasan. Eh, dah, eh, saya orang kot diang. Gon lama tak jumpa, berbulu. Ha, ni Johor tu Johor kan, orang Johor. Ah, ha, maksud ni Melaka. Melaka tanya Abang Zul kita lah. Lahabau, lama tak jumpa, kurang ajar aku kahak engkau. Maki dulu. Dia dah orang Johor kan, orang Melaka kan. Maki dulu tu maksud dia persahabatan. Maki dulu. Ha, Negeri Sembilan. Apa kena ejang termenung aja. Ha, tu tu khiraat tu. Saya pernah bawa orang Negeri Sembilan pergi umrah, dia jalan laju, bini dia gemuk. Kau pegang eh kenden ni kuat-kuat, jangan kau lepas, dia kata. Kalau kau lepas susah dia. Bini dia pegang, dia jalan laju, bini dia tarik ke ihram. Laju tarik, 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 terlucut. Dia duk jalan lagi, apa kono eh soju. Soju apa bawa apa macam mana? Itu khiraat orang Negeri Sembilan, betul tak? Negeri tuan-tuan lah, tuan-tuan. Ah, ni pergi Selangor. Selangor dia macam-macam sebab banyak duduk kat situ. Oh, ah, ni pergi pula ni ni ni. Kedah. Kedah khiraat dia. Khiraat dia apa? Lagu mana? Tentu kalau kahwin orang utara kan, bapak mentua nanti. Ni lagu mana kita nak buat ni? Ni dah jadi lagu mana? Duk lagu mana? Lagu mana?
Pernah pengetua saya bila mesyuarat lagu mana? Cikgu, ada seorang cikgu Johor. Ni Puan Hajah, kita nak menyanyi lagu apa Puan Hajah? Lagu mana? Itu khiraat dah. Satu lagi apa? Apa nama? Wan apa nama? Ni kita kalau dah buat apa nama, doa apa nama, apa nama. Maksud dia bukan dia tak tahu nama. Bila dia sebut apa nama tu, nama akan datang. Ha, satu lagi apa? Tak tahu. Orang utara tak tahu. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergilah utara. Nanti tuan-tuan pergi kat klinik, hospital kan? Tuan-tuan jalan, pergi balik, pergi balik. Nanti nurse tu tengok. Ni duk pergi balik nak buat apa? Tak tahu. Ni duk tengok-tengok apa? Tak tahu. Ni nama apa? Tak tahu. Semua tak tahu. Sebab tu tuan-tuan, Kedah letaklah calon apa, dia bangkah semua, dia tak tahu apa. Tuan-tuan. Tak tahu, tak tahu. Satu lagi apa? Mampui. Oh, orang utara ni ceramah mampui. Mampui tu bahasa paling, maksud dia inna, taukid, kalimah taukid. Tak percaya tuan-tuan kahwin orang utara. Baru bagi pak mentua, letih nak mampui. Maksud dia letih tersangat. Letih taukid. Letih tersangat-sangat. Letih nak mampui, tapi tak mampui pun. Lepas tu, lapar nak mampui. Lapar nak mampui, tapi tak mampui. Lepas tu makan-makan, sedap nak mampui, dia kata. Maksud sedap sungguh. Lepas tu dah habis mengantuk. Mengantuk nak mampui, dia kata. Ha, lepas tu memang mampui, tidur mampui. Ha, tu khiraat. Ha, pergi, betul. Itu utara tu, kalau pergi baling. Baling tak today. Tuan-tuan dengar tak? Khiraat dia tak today. Mak Saleh datang, what is the day for today? Tak today. Tak today ni maksud dia tak tahulah weh. Ha tu, bilik A. Bilik A tau bilik A? Bilik air. Pernah saya bawa penceramah daripada tabung haji. Okey ya jamaah ya, habis kuliah kita tunggu bilik A. Jamaah balik ingat bilik air. Semua duduk dalam bilik air. Rupanya bilik A tu bilik air bagi balik, orang balik. Pernah orang Bali ni tuan-tuan, cakap tak faham. Tapi Quran baca, jangan tanya. Orang Melayu kita kalau kata Johan, tilawatul Quran, Malaysia, Indonesia, Kamboja, Filipina, orang Melayu kita, Singapura. Mana ada Johan Quran Arab? Mana ada? Tuan-tuan tengok Arab tak? Singapura, Malaysia, Iran, Libya. Libya jarang ada. Selalu Iran lah, Iran. Pakistan. Sebab apa? Sebab bacaan Quran. Sebab tu orang Arab ingat, orang Malaysia ni tuan-tuan boleh faham bahasa Arab. Pernah tuan-tuan, saya duduk ngaji dulu kan, ngaji orang Arab ni, kalau dia guna satu benda, dia guna sampai rosak, sampai lingkup. Tu kami duduk kata dalam hati lah, kalau lah Arab kahwin orang Melayu, lingkup. Sebab apa? Datang KLIA kawan ni, Arab ni, dia sewa kereta, dia bubuh minyak start kereta ni, bawa pergi baling. Dia ingat orang Melayu boleh cakap Arab. Sampai di Bali pukul 4:50 minit pagi. Minyak habis. Duduk tengah jalan. Ada seorang pakcik nak pergi motong, pakai lampu tu nak basikal. Dia ingat orang Melayu boleh cakap Arab. Dia nak bagi tahu kata minyak habis, dia pun duduk tengah-tengah jalan. Ya ami, ya ami, ya ami. Pakcik ni apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Dia ingat pakcik tu boleh cakap Arab. Ya ami, istan, tunggu, tunggu, tunggu. Dia kata apa ni? Apa ni? Apa ni? Ya Amni, saya rati, dia kata, ni kereta aku benzin masih khalas, minyak habis. Pakcik dia cakap apa aku tak faham. Dia ingat pakcik ni boleh cakap Arab. Ya, saya rati, kereta aku benzin masih, minyak habis. Ha, aina al-makan, dia kata, mana tempat? Aku tak faham, apa cakap ni? Dia pun, macam mana? Ha, dia teringat Quran. Dia pun bawa kepala pakcik tu, dia tunjuk dekat serombong minyak tu. Hena, benzin. Sadaqallahul Azim. Kan Sadaqallahul Azim habis Quran. Pakcik tak, ha, awak tak habar. Ha, tengok. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah Subhanahu wa Quran, tuan-tuan, tolong ni. Saya pun alhamdulillah tuan-tuan, akhirnya next sikit. Tengok. Ni, Perak. Perak tuan-tuan, ada khiraat dia. Kalau pergi Taiping, khiraat dia awat. Banyak awat, awat, awat nak pergi mana, awat nak buat apa. Awat tu ambil daripada bahasa Inggeris, awat. Saya kaji, buat kajian. Kemudian naik atas sikit, Kuala Kangsar. Kuala Kangsar, moh lah kita, ata. Itu Kuala Kangsar. Naik bota. Bota dia, bota jadi botel. Ingatkah dua, rupanya tiga, dia kata. Tu, bota, bota sebut botel. Tapi kalau kota, jangan ubah. Sebab tu Perak, dia ada raja muda. Dia tak ada putera mahkota.
Mana ada putera mahkota di Perak? Kalau ada, kita persilakan yang mulia putera mahkota. Orang Perak marah, tuan-tuan. Pernah cerita orang Perak pergi ke Selangor. Kan Selangor baca khiraat Ramadan. Imam tu baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Dia dengan member dia, dia buat macam tu. Tak betul, dia kata. Kawan ni baca qiraat. Apa? Ihdinas sirat. Apa ni? Tiba-tiba alaihum, terkejut terus. Orang botol ni kata, dalam sembahyang baca tak betul ni. Rupanya imam ni baca qiraat. Tiba-tiba imam tu baca Bismillahirrahmanirrahim, wadduha walaili idza saja. Dia bengkalih kat member dia, orang kita. Orang kita apa qiraat? Sebab tu kita kena mengaji. Mengaji Quran, tuan-tuan. Sebab tu saya nak cerita, alhamdulillah tuan-tuan, saya pun pergi apa, Selangor lah. Masa tu pagi Jumaat. Pagi-pagi Jumaat sampai pakai sorban, pakai jubah. Dia orang tengok-tengok saya masuk. Ustaz. Apa maksud dia? Dia orang kenal saya lah. Bila kenal masuk apa? Kena jadi imam lah. Cukup susah hati tuan-tuan. Rupanya pagi tu hari Jumaat. Kalau tolak pun tak apa, saya hafal lah surah sajadah. Sebab tu untung jadi ustaz tuan-tuan. Kalau kenal, pertama kalau masuk restoran, free. Untung. Pernah saya makan, ustaz, free. Entah? Tu dia orang tawar saya jadi apa, yang berhormat. Saya tak nak. Kenapa ustaz? Jadi yang berhormat pening. Jadi ustaz untung. Makan-makan, belum bayar, orang bayar kat kita. Kalau jadi yang berhormat, masuk restoran. Kira semua ya, kira semua ya. Saya. Buat apa? Baik jadi ustaz, betul tak? Ustaz untung tuan-tuan. Ustaz! Kena jadi imam lah. Masuk masjid, masuk restoran free. Masuk masjid bukan free. Imam. Saya pun alhamdulillah, pagi ni hari Jumaat, aku hafal surah sajadah. Rupanya dia orang tak pernah baca surah sajadah. Sebab dia orang nak pergi kerja. Kalau baca lambat. Saya pula nak tunjuk kehebatan. Nak tunjuk, kalau tak baca nampak sangat ustaz ni ceramahnya hebat. Surah sajadah tak hafal. Mangkuk ayun ustaz ni. Saya pun lepas khamat, saya pun naiklah. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Waladhalin, Amin. Surah sajadah, ha? Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Tanzilul Kitab la raiba fihi min Rabbil Alamin. Sampai wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allahu Akbar. Terus sujud. Dia orang tak pernah buat, semua tunggu. Ada seorang tu, subhanallah. Dia ingat saya lupa rukuk. Saya duduk sujud, apa punya mangkuk ayun. Tak tahukah ni surah sejadah ni? Surah sejadah, sejadah. Teruk betul lah. Pakai serban semua di belakang. Rupanya pakai serban ni bukan boleh pakai tuan-tuan. Saya duduk tunggu, ish. Apa ni, dia orang ni tak tahukah surah sejadah ni? Tiba-tiba ada seorang terperasan. Sejadah, dia kata. Dia bila tak sejadah, dia sujud. Bila sujud, orang lain pakai sujud lah. Dalam hati saya, baru tell. Sujud sejadah pun tak tahu. Nanti tak sebut yang haram jadah lah. Kita pun naik ego. Bila ego bang, Tuhan lupa. Jadi macam bateri satu bar. Sambung lah. Tantan jamfan junubu. Tak ingat langsung. Tak ingat semua. Tuhan bagi lupa. Sebab apa? Sombong. Jaga tuan-tuan. Tuan-tuan dengar ceramah ni sombong, balik lupa hari. Cari jalan balik rumah pun tak lupa. Tuan-tuan. Dia lupa, tak ingat langsung. Kalaulah siapa sebut di belakang tu, Anil, boleh sambung dah. Tapi semua lupa. Saya pun jadi macam bateri satu bar tu, ulang balik. Tantan jafan junubuhum. Buat macam tu lah. Buat macam tu maksud dia apa? Tolonglah, aku tak ingat. Kalau tuan-tuan tak ingat, buat macam ni. Jangan pula. Tolong saya, tak ingat. Batal lah. Ni saya pun tantan jafan junubuhum. Macam tu. Maksud dia tolong lah. Seorang pun tak tolong. Ulang sekali lagi. Tantan jafan junubuhum. Maksud dia tak ingat lah tu. Tiba-tiba ada seorang. Dia tolong saya. Tapi tolong tak membantu. Dia tolong apa? Kul huwallahu ahad.
Allahu Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya dah dengar orang ajar macam mana ni. Apa maksud dia? Baca panjang-panjang tak ingat kul huwallah lah weh. Saya tak tanya apa tak boleh. Dengan saya kul huwallahu ahad. Lah kali kul huwallah terus sujud dan rokok. Sebab tu saya nak bagi tahu tuan-tuan boleh hafal lah ni. Tiga surah ni. Surah Mul, surah Sajadah, surah Waqiah. Berkat dalam hidup tuan-tuan. Seterusnya, berkat lagi apa tuan-tuan? Sedekah. Siapa yang bagi sedekah, berkatnya apa tuan-tuan? Allah panjangkan umurnya. Siapa yang bagi sedekah, di antaranya menjadi penawar kepada penyakitnya. Adik saya tuan-tuan, anak dia ni pecah ni usus. Diaphragm yang membezakan usus dengan paru-paru pecah. Saya kata kat dia, adik, kalau nak anak sembuh, apa duit gaji? Sedekah. Dia sedekah semua. Doktor operate tuan-tuan, bedah panjang ini masa lahir. Sekarang ni panjang ni. Allah sembuhkan kerana sedekah. Itu hebatnya sedekah tuan-tuan. Itu berkah. Lagi apa? Siapa yang sedekah, Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan akan jauh daripada murka dia. Itu hebat sedekah. Siapa yang sedekah lagi, Allah padamkan tudfi'un nar, api neraka Allah. Siapa yang sedekah lagi, berkatnya Allah Subhanahu Wa Taala melembutkan hati dia. Tuan-tuan, saya baca khutbah tadi, ada orang menangis. Orang yang menangis tu hati dia lembut. Hati dia lembut tuan-tuan. Saya kau boleh tengok orang menangis. Bila tengok orang menangis, saya akan sebab. Sebab tu saya tengok tadi orang menangis, saya sebab. Bila sebab tuan-tuan, ada orang menangis, hati dia lembut. Cara nak lembut lagi tuan-tuan, nak bagi menangis, sedekah. Lagi apa tuan-tuan? Orang yang sedekah, Allah akan ganti rezeki yang baru. Jangan susah hati, Allah ganti. Orang yang sedekah lagi, di antaranya mereka akan mati dengan husnul khatimah, sebaik-baik mati. Kalaulah saya mati dulu tuan-tuan, tuan-tuan jangan lupa. Kalau saya sakit, tuan-tuan tolong ajar dekat telinga saya. Jangan kata ustaz tak payahlah. Jangan. Ustaz pun kena dibantu. Jangan pergi, ustaz ni ceramah selalu. Okey tu. Jangan pergi bantu dia. Ustaz, la ilaha illallah, bantu dia. Dan doa saya banyak-banyak, saya mati husnul khatimah. Boleh tak? Ha. Sebutlah amin. Amin. Tapi bukan sekarang, nantilah tuan-tuan. Amboi. Nak sekarang matilah ustaz tu. Jangan. Nanti siapa nak ceramah tuan-tuan dengan doa. Itu sedekah. Seterusnya, berkat lagi siapa yang ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai pukul berapa saya? 10. Agak-agak patutlah tuan-tuan. Lapor ni. Ada makan kan? Ada. Kita cepatkan lagi berhenti tuan-tuan. Insya-Allah sikit lagi. Berkat lagi apa tuan-tuan? Pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan nak berkat, kalau hidup tak pernah ziarah Nabi, rugi. Nabi kata, siapa menziarahi aku ketika aku dah meninggal, seperti mana dia ziarah aku ketika aku hidup, aku bagi syafaat dekat dia. Itu nama berkat. Tuan-tuan kena niat nak pergi Mekah. Pergi Mekah tuan-tuan. Saya pernah bawa ada seorang hamba Allah masuk daripada Babu Salam. Abang, tiang yang kelima. Tuan-tuan tengok tiang kelima daripada Babu Salam. Dia akan tulis. Tulis, Had Masjid Nabawi. Itu Masjid Nabi yang asal. Kemudian masuk lagi, tuan-tuan akan tengok ada satu mihrab. Itu mihrab Sayyidina Osman. Masuk lagi, tuan-tuan tengok ada satu mimbar. Min baiti ila mimbari raudatul min riyadil jannah. Daripada rumahku ke mimbar ialah taman surga. Raudah. Mimbar ke rumah Nabi. Masuk lagi, ada satu mimbar. Mihrab, itu mihrab Nabi. Di belakang mihrab Nabi, ada satu tiang. Nama tiang Mukhallaqah. Tiang ni sayang Nabi. Ketika Nabi tuan-tuan baca khutbah, Nabi bersandar dengan tiang kurma. Kemudian ada seorang perempuan, ya Rasulullah, aku nak ganti ni batang kurma ni dengan mimbar baru. Silakan. Bila diganti, Nabi buang batang kurma di tepi. Nabi baca khutbah, tiang ni sayang Nabi, menangis dia. Dengar macam budak menangis. Orang tercari-cari, mana budak menangis? Rupanya tiang tu sayang Nabi. Nabi turun pegang tiang tu. Wahai batang kurma, kenapa menangis? Batang kurma ni sayang Nabi, cakap. Kenapa kau buang aku di tepi? Kau tak sayang aku ke, ya Rasulullah? Nabi kata, mau dah aku doa supaya kamu hidup di dunia, ataupun aku doa kamu mati hidup di akhirat.
Tiang kumar ni kata apa? Ya Rasulullah, doakan aku mati ya Rasulullah. Kalau kau doa aku hidup di dunia, engkau akan mati, aku akan berpisah dengan engkau. Doakan aku mati, aku akan hidup di syurga, aku akan bersama dengan engkau ya Rasulullah. Batang kurma sayang Nabi. Kita nak berkat, bila sebut Nabi, tuan-tuan kena sebut apa? Sallallahu wasallam alaihi. Tu ada di kalangan kita tuan-tuan, bila sembahyang tarawih kan, kita buat selawat, ada orang kata bid'ah. Bang, selawat bang, apa salahnya? Kan selepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Yang belakang tu tak tahu apa. La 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 la. Ha, selamat halalaih. Pernah saya bawa ada jemaah Kelantan. Kita talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wal ni'mata lak wal mul la syarika lak. Lena. Bila lena saya tukar tiun. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Lagi lena. Dah kali tak larat dah. Pakcik, pakcik pula. Dia tak kawin tak pandai dia tu. Orang Kelantan. Boleh ah pakcik tak larat. Dia pegang-pegang. Balah-balah baik. Balah-balah baik. Orang kata labbaik Allah, dia balah-balah baik. Tu kita pernah dia tuan-tuan kalau pergi Turki kan. Orang Turki dia akan sebut bismillah ya Allahu akbar. Pernah dengar tak? Dia tak boleh sebut Allahu akbar. Kerana apa? Bila jatuhnya kerajaan Islam Turki, naik Kamal Ataturk ditukar kepada bahasa Turki. Azan bahasa Turki. Allahu akbar. Kalau tuan-tuan tengok dia orang, bismillah ya Allahu akbar. Kadang-kadang dia orang talbiyah kan, labbaik challahumma labbaik, labbaik challa syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mul la syarika lak. Balik habis semua. Tuan-tuan jangan balik, tunggu-tunggu. Ha, tu sebab tu tuan-tuan yang dikasih ni, kalau boleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayang Nabi berbeza macam kita. Sebut Nabi tak rasa apa, sebab hati tak ada sayang. Seorang tuan-tuan, walaupun kisah ni ha, dia orang kata-kata mauduk, tapi selalu dicerita. Ingat tak seorang Yahudi, bila Nabi mati tuan-tuan, Nabi hidup dia, dia sayang orang semua, termasuk Yahudi yang mata buta. Walaupun kisah ni ada orang kata mauduk, tapi banyak cerita. Macam kita merdeka lah, ada ditulis dalam buku, betul tak? Macam ni, macam ni. Ada tak orang cerita kat kita tentang merdeka? Bapak saya ditembak oleh British. Yang tu ada buku tak? Tapi betul lah cerita tu? Betul. Macam tu kisah. Ada orang kata ni bida'ah, tak ada dalam buku, tak ada dalam riwayat. Ada cerita. Cerita tu daripada sahabat. Cerita macam mana? Sayyidina Abu Bakar bila Nabi mati, dia sayang Nabi, pergi rumah Sayyidatina Aisyah. Wahai anakku, mana yang Nabi buat, aku tak buat. Aisyah kata, apa Nabi buat, itu bapak buat. Ada lagi tak? Esok pergi pula. Ada lagi tak? Apa yang bapak buat tu Nabi buat. Esok pergi lagi. Punya sayangnya. Ada wahai bapakku, di hujung pekan Madinah ini, ada seorang Yahudi mata buta hina Nabi, kutuk Nabi. Nabi ni walaupun orang kutuk dia, dia ambil makanan, dia suap mulut Yahudi ni. Yang ni bapak tak buat. Esok lepas subuh, Sayyidina Abu Bakar bawa roti. Pergi cari mana Yahudi ni. Rupanya Yahudi tu tak tahu Nabi mati. Dia caci Nabi, dia hina Nabi, dia kutuk. Sayyidina Abu Bakar ambil roti tu suap. Bila suap Yahudi tu, puih, ludah. Sayyidina Abu Bakar tanya, pakcik, kenapa ludah makanan yang saya suap? Yahudi ni mata buta, hina Nabi. Dia kata apa? Kamu bukanlah lelaki yang selalu suap makanan ke mulut aku. Dia tahu. Tidak, pakcik, sayalah lelaki tersebut. Bukan, dia kata. Mana lelaki tersebut? Dia nak sebut Muhammad, sebab dia. Sebab Nabi kekasih dia. Kita baca khutbah, sebut Nabi Muhammad, tak ada jiwa. Sedih kita, bang. Sebab apa, bang? Fi qulubihim marad, ada penyakit. Ni tak asal boy. Dia nak sebut Muhammad. Pakcik, lelaki tu dah meninggal. Dia kata. Meninggal? Siapa lelaki tu? Dia nak sebut Muhammad. Tak boleh. Sebut dah. Pakcik, lelaki tu lah yang suap makanan. Aku tahulah. Siapa dia? Pakcik, lelaki tu lah yang pakcik hina, pakcik kutuk dia. Dialah Muhammad Rasulullah. Menangis Yahudi tu. Apakah lelaki yang ku hina, ku kutuk? Apakah dia Muhammad? Ya, pakcik. Dialah Muhammad. Wahai saudara, ajarkan aku ajaran Muhammad, aku nak ikutnya. Terus Yahudi tu masuk Islam. Kerana apa? Kerana cinta pada Nabi. Sebab tu nak berkat bang Nabi. Ingat
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kan? Ingat kan? Sebab apa? Man salla alaiya salatan sallallahu biha alaiha asyara. Barang siapa selawat kat Nabi sekali, Allah selawat kat kita 10. Berkat. Buat sikit dapat banyak. Yang buat sikit dapat banyak. Di antaranya apa? Tuan-tuan pergi Mekah, selawat depan, depan Kaabah. 100,000. Ada orang selawat tuan-tuan malam Lailatul Qadar, Allah ganda lagi. Ganda lagi, kali 100,000 lagi. Kali 100,000. Jadi berapa? 1 trilion. Sama dengan hutang negara. Banyak tuan-tuan. Tak mau lagi. Tak bukan 2.6 bilion, trilion bang. 2.6 pun dah banyak dah. Nah, ni tuan-tuan, selawat pada Nabi tu tanda sayang Nabi. Satu cerita yang terakhir, kan? Yang terakhir. Sayang Nabi, ada seorang sahabat Nabi. Nama apa? Abu Ayyub Al-Ansari. Pernah dengar tak? Abu Ayyub mati di Turki, kuburnya ada sana. Dia nak buka tuan-tuan Konstantinopel. Tapi tak mampu buka, dia mati ditanam di tepi ni apa apa nama tu? Tembok tu, tembok Konstantinopel ataupun Turki. Ditanam. Yang buka Muhammad Al-Fatih. Ketika mana tuan-tuan mereka nak pindah Abu Ayyub Al-Ansari, mereka korek kuburnya. Tiba-tiba tengok jasadnya masih elok, sahabat Nabi bang. Sultan Muhammad turun ke bawah dalam kisah sebut. Lalu dipegang kaki Abu Ayyub, dia nak ambil berkat, dia nak cium, kaki tu bergerak. Kaki bergerak. Kata ulama, Abu Ayyub malu kepada Sultan Muhammad Al-Fatih, kerana sultan boleh buka Konstantinopel, dia tak dapat buka walaupun dia sahabat Nabi. Hebat tuan-tuan. Abu Ayyub ketika Nabi hijrah, dia doa, "Ya Allah, bagilah Nabi duduk di rumah aku." Doa duduk di rumah. Tiba-tiba sahabat sampai, Nabi sampai. Sahabat kata, "Ya Rasulullah, duduk rumah saya ya." Nabi kata, "Di mana unta aku berhenti, di situ tempat aku duduk." Tiba-tiba unta ini Allah perkenan dengan doa Abu Ayyub. Berhenti depan rumah Abu Ayyub. Abu Ayyub seronok, "Ya Rasulullah, rumah aku ya Rasulullah." Berkat. "Engkau duduk di atas, rumah aku 2 tingkat. Aku duduk di bawah." Nabi kata, "Tak apalah. Engkau duduk di bawah, aku duduk di atas." Nabi kata, "Macam inilah, aku duduk di bawah lah. Aku banyak tetamu, engkau duduk di atas." Abu Ayyub duduk di atas. Bila duduk di atas tuan-tuan, tiba-tiba suasana panas. Panas di Mekah, 55 darjah Celsius. Abang pergi baru ni panas tak? Panas yang panas sungguh. Dia perit-perit ni. Angin datang perit. 55. Kita 34, cuti sekolah. Jerubu-jerubu kan? Ni 55. Abu Ayyub tidur dengan isteri dia. Tuan-tuan, Allah panas. Satu ketika tuan-tuan Nabi SAW, sejuk, sejuk. Nabi Ayub tidur sejuk. Bila sejuk tuan-tuan, Nabi Abu Ayub ni naik-naik, dia tersepak gelas yang ada air. Dia takut air tu kena Nabi. Dia buat apa? Dahlah suasana sejuk, dia ambil kain selimut, dia lap. Dia takut air tu jatuh. Bila air tu takut jatuh tuan-tuan, Nabi SAW turun, dia turun. Nabi kata, "Kenapa kamu tidur menggigil nampak?" "Sebab dahlah basah selimut lagi, lagi sejuk." "Tak apalah, mulai hari-hari ni aku duduk di atas lah, kau duduk di bawah." Nabi duduk di atas. Panas pula. Bila panas tuan-tuan, Nabi berpeluh. Nabi pun macam kita, makhluk Allah. Tapi peluh Nabi lebih harum daripada kasturi. Peluh orang taman lavender, jangan tanya. Air kencing Nabi wangi, tuan-tuan. Air kencing Nabi wangi. Peluh Nabi lebih harum daripada kasturi. Peluh itu menitis celah-celah pelepah tamar yang disusun. Jatuh ke bawah. Jatuh muka, atas muka Abu Ayyub. Bila jatuh wangi, dia tahu dia buat apa. Dia ngangang mulut. Dia standby. Peluh tu jatuh, dia telan. Peluh tu jatuh, dia telan. Tengah dia ngangang tu, Nabi turun. "Abu Ayyub, tu buat apa tu?" "Ya Rasulullah, peluh kamu lebih harum daripada kasturi. Aku sayang kamu, Ya Rasulullah. Aku minum peluh kamu, Ya Rasulullah." Nabi kata, "Oleh kerana engkau telah meminum peluhku, engkau akan duduk bersama aku di syurga." Itu namanya berkat. Peluh Nabi wangi, air kencing Nabi wangi. Satu kisah sebelum terakhir. Ingat dah Ummu Aiman. Nabi kalau bangun pagi, dia akan kencing, bukan kencing macam kita. Kita kencing merata. Pejam mata, lubang tembak betul. Tapi tak bangun tahajud, tuan-tuan. Teruk betul lah. 2 rakaat aja tuan-tuan. Itu bekal kita di akhirat. Nabi kencing dalam bekas. Sebab air kencing Nabi wangi. Air kencing orang taman lavender. Jangan tanya. Makan petai pula. Pergi kencing makmum. Pak Imam. Busuk tuan-tuan. Nabi wangi air kencing dia. Dia letak tuan-tuan di tepi nak buang esok. Ummu Aiman dahaga. Cari air tak ada. Dia tengok-tengok. Ada air. Dia minum. Dia minum tuan-tuan. Allahu Akbar. Dia minum-minum tuan-tuan berkat.
Bila minum, Nabi bangun pagi lepas solat subuh cari. Mana ni? Tak ada. Ummu Aiman, aina al-ma fi hadzal ka? Mana air dalam gelas tu? Kenapa ya Rasulullah? Mana air tu? Kenapa? Mana air? Aku minum ya Rasulullah. Kau telah meminum airku. Kita akan berjumpa di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan minuman air ini. Itu berkat air kencing Nabi. Ni saya datang ni tak kencing lagi ni. Tuan-tuan kalau minum bukan berkat, mampu elok. Sebab tu jangan cari keberkatan kat saya, cari kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak berkat nak cerita ni, tapi masa pun dah hampir 9.20 dah, hampir 1 jam setengah dah saya bersama dengan tuan-tuan. Cari keberkatan dalam hidup. InsyaAllah tuan-tuan akan bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Banyak kita nak sebut di antara berkat lagi, siapa ada mak ayah, berkat tuan-tuan, doa dia mustajab. Di antara berkat lagi tuan-tuan, apa dia tuan-tuan? Di antara yang berkat, paling sangat berkat, jangan lupa tuan-tuan, ra'ilah akan ulama. Ulama ra'ilah berkat tuan-tuan. Jadi banyak kita sebut, jadi insyaAllah setakat itu, saya mohon maaf jika silap dan salah. Semoga ada keberkatan majlis kita pada malam ni. Walaupun tuan-tuan gelak, tuan-tuan ketawa, sebenarnya ada manfaat tuan-tuan. Tuan-tuan balik, dengar balik apa yang dirakam. Banyak manfaat. Dapat satu pun jadilah. Ustaz dapat apa? Tak tahu. Oh, jam tuan-tuan. Saya dapat satu ya, satu. Apa dia? Saya dapat ustaz sebut ketika sami Allahu liman hamidah, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi sana amal itu. Jadilah. Saya dapat satu ustaz, doa ketika ambil wudu. Jadilah. Saya dapat satu ustaz, saya tak boleh baca Quran, saya nak belajar baca Quran. Jadilah bang. Dapat satu. Saya dapat satu ustaz, saya nak pergi masjid ustaz, saya nak datang awal lagi. Walaupun saya ni tak mampu nak berdiri, tapi dialah orang yang pertama datang rumah Allah. Itu dapat satu pun jadilah. Cari keberkatan pada malam ni, tuan-tuan akan dapat sesuatu. InsyaAllah kita jumpa lagi. Saya mohon maaf ada silap dan salah. Kalau siapa nak bantu Mahat Tafiz saya, saya pun ada bawa produk. Kat mana produk ni? Belakang kot. Silap saya. Yang pertama, tuan-tuan, ada buku terbaru saya, Surga Pak Hang. Harga dia RM20, bukan bahasa utara, bahasa standard. Boleh belilah RM20. Satu lagi As-Sofa Gel, siapa yang sakit lutut pergi umrah kerana sakit, saya buatlah. Jenama saya As-Sofa Gel UAK produk Ustaz Abdullah Khairi. Jadi tuan-tuan dapatkan As-Sofa Gel tu, siapa sakit lutut berdiri nak semayang tak boleh sapu. Pakcik-pakcik yang berdiri tak boleh sapu, nanti boleh berdiri, nak turun terus masuk kubur. Beli harga RM30. RM30. Buku dengan tu campur dua, jadi harga dia buku 20, As-Sofa tu 30, harga RM50 lah. Siapa beli boleh dapat di belakang, tak silap saya, bantu Mak Tafiz saya. Jadi terima kasih banyak-banyak. Dua rakaat pantun sebelum kita bersurai. Pergi ke Dubai membeli meruku, kakak di belakang bye-bye, tuan-tuan semua di depan, I love you. Kita jumpa lagi. Dan ada satu pengumuman. Oh, soalan. Adakah apa tu? Dia doa awal tahun yang akhir tahun yang apa ni ni? Apa tu? Orang belakang begini saya. Saya pun tak tahu macam mana. Dia kata mengatakan baca doa akhir tahun dan awal tahun di surau dan masjid. Oh, bida'ah. Bida'ah. Okay. Jadi minta Ustaz. Doa awal tahun, akhir tahun. Tuan-tuan, Nabi SAW tak ada doa awal tahun, akhir tahun. Ingat eh, bida'ah bukan apa yang Nabi tak buat. Apa yang tak ada nas. Ingat tak doa itu, udu'uni astajib lakum. Doalah aku makbul. Maksudnya kita nak doa, ada masalah ada doa. Tak ada masalah, kita doa, kita dapatkan kita. Walaupun Nabi tak buat. Tuan-tuan kata bid'ah semua bid'ah, Nabi tak buat ni semua ni tak boleh. Kalau tak boleh Quran yang tuan-tuan baca tu bid'ah. Nabi ada dah Quran? Ada. Tak ada. Kemudian ditulis oleh Sayyidina, bukan Zaid bin Sabit, di zaman Sayyidina Uthman. Maka disebut Rasam Uthmani. Bid'ah dah, sahabat buat benda bid'ah, tak ada baris. Kemudian dibubuh baris oleh Hajjaj Yusuf As-Sakhafi. Hajjaj ni walaupun zalim, dia bubuh baris. Tu yang kita boleh baca. Akhirnya tuan-tuan dibuat, tuan-tuan tajwid in dengung kan. Ada izhar syafawi, ada idgham ma'al ghannah bila ghannah, ada ikhfa, ada mat kan, mat aiwat, mat ud, dia orang baca menanya mat aiwat. Kan, ni siapa yang buat? Itu ulama selepas 200 tahun. Kemudian selepas 1000 tahun, sebab orang Melayu tak boleh baca Quran. Dengan Quran itu dibuat bid'ah oleh para sahabat tabi'at tabi'in. Kita boleh baca Quran bid'ah. Kenapa tuan-tuan baca? Ni tahlil, tahlil bid'ah, betul tak? Tahlil bid'ah.
tahlil bid'ah tu tuan-tuan, ada tak tahlil selain daripada ayat Quran? Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin sallallahu wasallam alaihi wa alihi ajma'in wa ila khususil ruh, sebut nama jenazah. Syekhulillah umul Fatihah. Kita baca Quran dapat pahala tak? Dia orang kata tak sampai kat mayat. Kalau tak sampai, kita baca dapat pahala tak? Anak baca Quran sedekah pahala dekat dekat mak, dapat pahala tak? Anak mak. Ada tak tahlil sebelum baca Quran? Imam tu duduk-duduk. Mayat dah mati. Marilah kita. Mana ada? Semua ayat Quran betul tak? Afdhalu zikri fa'ala man qala la ilaha illallah la ilaha illallah, betul tak? Semua ayat Quran. Kalau tak sampai, kita dapat pahala tak? Dengan zikir Quran. Orang kata tu buat kenuri. Bagi saya tuan-tuan, kenuri yang dibuat ni tuan-tuan, jamu Jaafar. Tapi kalau boleh kita nak buat kenuri, bagilah tuan-tuan orang yang buat itu, bukan orang yang menanggung kematian. Macam kami di kampung, kami buat di surau. Surau akan buat selama 3 hari. Ha, buat di surau. Jadi orang yang mati tu taklah kalut dengan dahlah mati tuan-tuan nak kena buat kenuri dengan tuan-tuan. Yang ni yang jadi bid'ah. Yang ni tak sepatutnya. Kita kena buat. Buat kenuri, jamu kepada keluarga yang mati. Kami di utara, masjid akan buat 3 hari. Bagi jamu, tuan-tuan, dia datang kosong. Lepas tu dia nak buat, buat. Tak nak buat, ikut suka dia lah. Kurang-kurangnya, yang penting apa? Waladun salihun yada'ulah. Anak soleh yang doa. Dia buat tahlil, dia buat doa. Amin, anak soleh tu dapat pahala. Ni kita bid'ah semua. Tahlil bid'ah, selawat bid'ah, baca doa lah akhir tahun, awal tahun. Kita nak doa bid'ah, apa dapat pahala? Doa lah, ya Allah, panjanglah umur aku. Ya? Tak ada masalah. Ni kita, bila bid'ah, tu yang jadi uruh masyarakat kita tak faham. Tadi ni, bincang tuan-tuan dalam JAKIM. Ni, menteri-menteri bincang baru ni. Nak ikut uruf masyarakat. Orang Melayu kita tuan-tuan tahu dah kenapa ni. Panjang pula ni. Majlis tahlil kita buat. Ayah saya cerita. Majlis tahlil ni Tok Guru balik daripada Madinah Mekah. Bila datang mayat mati, mayat duduk di depan kan. Orang yang tikar nombor ekor, bersembang nombor ekor. Mayat mati pukul berapa? Pukul 12, 1-2. Ke bumi berapa? Pukul 10, 1-0. Tikam 1-2, 1-0. Yang belaga ayam, belaga ayam. Tok Guru balik-balik. Ha, tuan-tuan daripada bersembang, mari ikut saya. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sampai syaulillah lamul Fatihah. Yang belaga ayam berhenti, yang nombor ekor berhenti, yang duduk saja semua berhenti. Baca Fatihah. Itu yang jadi tahlil. Ni kita tuan-tuan yang lepas apa nama kita sembahyang tarawih, 2 rakaat kita buat selawat. Tuan-tuan tahu kenapa? Sebab di Mekah, mereka dulu sembahyang 2 rakaat, mereka tawaf. Mereka di Madinah, membaca sembahyang 2 rakaat, mereka baca Quran. Orang Arab baca Quran lancar. Wattaba'u ma tatlu asy-syayatin 'ala mulki Sulaiman. Satu juzuk setengah jam habis. 20 minit selesai. Kalau kita tuan-tuan sembahyang tarawih 2 rakaat baca Quran. Semua lancar ke? Wa wa wa. Wa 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 wa. Wa wa wa. Wa wa wa. Wa tu saja setengah jam. Bila nak sembahyang? Tu yang ulama buat selawat. Habib-habib sallallahu wasallam alaih. Betul tak? Tu ada rintitan dia. Ikut uruf wakil keadaan melaku di Malaysia. Sebab tu kita ingat terbina hukum dengan 5 perkara. Pertama Quran. Kemudian hadis Nabi. Kemudian fatwa sahabah. Ijma' ulama. Kemudian qiyas. Tiba-tiba kita tak nak ikut, kita ambil Quran hadis saja. Macam mana semayang terawih? Tuan-tuan ikut apa Sayyidina Umar. Ha, kenapa ikut pula? Ha ni fatwa sahabah. Ada orang tak mau ambil ulama, ijma ulama tak nak ambil ah. Tuan-tuan tengok keadaan berlaku di Malaysia macam mana ulama buat. Ulama atur elok dah. Kita dua batang datang ni nak buat mazhab Hanafi. Tak mau baca bismillah. Tuan-tuan tengok ni Sudais. Dia datang tuan-tuan ke Malaysia, rakaat pertama dia baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, dia jaharkan. Orang terkejut. Rupanya dia rai, kita mengaji 4 tahun balik belagak kami. Oh ya nu bid'ah bid'ah. Hancur masyarakat kita bang. Sedangkan kita bila datang masjid Bilal, Allahu akbar Allahu akbar, boleh bersatu dalam masa 20 second. Tapi kita keluar berpecah. Heran kita orang kita, sedih tuan-tuan. Macam mana kita nak buat ni? Sedih kita tuan-tuan, semua bid'ah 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 bid'ah. Allahu akbar. Sebab tu tuan-tuan kena faham apa yang dibuat ni, kita kena ikut ni. Ni ijma ulama Malaysia ni apa buat? Ni qiyas. Qiyas kita tak nak ambil qiyas. Ni hukum dadah macam mana? Dikias pada hukum arak memabukkan.
Kalau tidak, macam mana kita nak bina hukum? Kalau nak ambil Quran hadis saja. Tuan-tuan semua faham ke Quran dengan hadis? Kita ambil ulama, tuan-tuan, ambil qiyas. Dadah. Ada budak tanya saya, "Ustaz, saya nak tanya ustaz pandai sangat cakap. Ada tak ayat dadah?" Saya kata tak jumpa. Kami jumpa, ustaz tak jumpa. Saya kata, "Mana dia?" "Fi 'amadin mumaddadah." Susah tuan-tuan mengajar, tuan-tuan. Tambah-tambah anak murid tuan-tuan mengaji, bukan dia nak ambil ilmu kan. Dia datang nak cari salah ustaz. Ada orang macam tu, dia cari salah ustaz. Sekarang ni bukan nak dapat ilmu. Anak murid sekarang tuan-tuan nak cari salah ustaz, viral dalam Facebook. Ustaz boleh jatuh senang aja. Allah cari apa ustaz. Kadang-kadang baru ni saya mengajar semayang jenazah. Saya kata pertama angkat takbir, Allahu akbar. Kalau tak boleh niat macam ni. Saja aku semayang atas ini jenazah ikut imam. Kan kita tak tahu kan pergi Mekah. As-salatu alal amwat wa tif yarhamkumullah. Tuan-tuan faham tak mayat apa? Kita pergi Mekah, banyak orang Melayu tak semayang. Semayang bang, pahala cukup besar. Satu qirat pahala dah sebesar Bukit Uhud. Kita tak tahu, senang aja. Kita mazhab Syafi'i, sahaja aku semayang atas ini jenazah, niat seperti niat imam, imam tanggung. Banyak kita tak solat jenazah, rugi. Satu khirat sebesar Bukit Uhud. Besar mana? 32 km. Lebar dia, panjang dia 16 km ni. Lebar 16, panjang 32. Besar tuan-tuan. Saya kata senangnya, Allahu Akbar, Fatihah. Macam Fatihah, bukan baca kuat pun. Alhamdulillah bin alamin, bagi telinga dengar. Allahu Akbar, bukan rokok pun. Allahu Akbar, baca apa? Selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak nak. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar. Allahumma ghafir lahum warhamhum. Jama'ah. Dia orang tanya, ustaz kenapa jama'ah? Sebab kita tak tahu mayat tu lelaki perempuan. Kalau tahu lelaki, Allahumma ghafir lahu. Kalau perempuan ustaz, Allahumma ghafir laha. Kalau LGBT, dia orang bagi LGBT. Maksud dia pondan lah. Kalau tanya, kena jawab. Tak jawab, sekarang ni dia orang anggap ustaz lemah. Ilmu apa ni? Saya kata kalau lelaki hu, kalau perempuan ha, kalau pondan, Allahumma ghfir lahu. Tuan-tuan jangan buat macam tu. Nanti dia bangun, solat semula ya. Dia lagi lama lagi seronok tuan-tuan. Tak habis kita malam ni. Dah lapar ni tuan-tuan. Kemudian Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtimna. Nak baca boleh, tak baca? Bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Satu khirat pahala dah. Bang buat bang. Ni kita ni Allah bidah semua. Tension lah bang. Sebab tu bang tengok uruf dan waqi' yang berlaku di Malaysia ni. Kenapa orang buat tahlil? Kenapa orang solat, orang selawat selepas sembahyang dua rakaat tarawih? Kenapa tuan-tuan kita baca talqin? Tuan-tuan, ni kita talqin kita. Ada orang kata bid'ah. Memang di Arab-Arab, mereka tak ni. Kita duk ucap ni. Tuan-tuan tahu tak kita duk ucap? Selamat Hari Raya Cina. Orang Arab tak ucap. Kenapa tuan-tuan? Sebab tak ada Cina di sana. Kita orang Islam, kita ni saya marah tuan-tuan. Sebab apa? Orang Cina bila Hari Raya kita, dia ucap apa? Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Tiba-tiba kita ambil. Jangan sebut sebab merai Hari Raya dia. Bang, kita masyarakat majmuk. Dia ikut waqi' bang. Kita boleh ucap pada dia. Sebab dengan ucap, dia kata Islam bagus sungguh. Hebat tak? Ni kita orang ada ulama. Jangan! Ni raya Cina eh! Ni raya Hindu. Kamu ucap jadi Hindu. Ada tak kita? Selamat Waisak, saya Hindu. Ada lah. Dia ucap kita selamat Hari Raya. Apa salahnya Hari Raya dia? Kita ucap selamat Hari Raya kat dia. Salah apa? Bukan kita ikut dia. Kita meraihkan sebagai rakan kita, sahabat. Satu pejabat dia ucap kita, selamat Hari Raya Maha Zaibatin. Kita seronok. Tiba Hari Raya dia, dia kata apa? Orang Islam teruk. Dia kira raya dia. Kita sampai tak boleh ucap langsung. Nampak? Kita tak faham tuan-tuan. Tu yang kata uruh waqi' tu. Keadaan. Sebab tu kita kena faham ulama' ni macam mana. Tu ada fatwa ulama', ijma' ulama'. Lepas tu ada khiyas. Kalau terbina hukum ni, masyarakat kita takkan bergaduh. Kita boleh bersatu dengan Bilal kita. Ya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berbeza pendapat. Ada biru, hijau, oranye semua ada. Tapi boleh duduk sebelah. Oranye kan? Ni biru ke tak? Semua duduk. Oranye tak apa, sama lah, sama. Boleh. Tol kena bayar juga. Sama lah, ya, sama lah. Ya. Kan? Sama lah. Ya. Kita bergaduh. 20 minit bersatu. Keluar di rumah, dia keluar. Bergaduh bang. Ugi kita bang. Bang bersatu bang.
dengan Islam kita boleh bersatu. Tolakkan yang khilaf ni, pegang Islam kita. InsyaAllah tuan-tuan, kita hebat orang Islam kita ni. Terbina Arab kerana Islam. Hebat orang Melayu bukan kerana bangsa dia, kerana Islam dia. Saya yakin tuan-tuan orang Negeri Sembilan, insyaAllah. Jangan sejuk aja. Apa kono? Jangan sejuk bang, bagi panas bang bangun bang. Ini nak bagi semangat ni, insyaAllah. Jadi insyaAllah terjawab soalan saya tu. Semoga ada manfaat. Kita jumpa lagi. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.